Weh, tulang pun nak terbalik. Adik nak? Adik? Adik kata nak tidur. Awak yang adik main sini. Adik nak tidur dengan mama? Tidur. Hai! Duk tak duk hai, gila. Hai, hampa. Orang tak ada apa duk hai. Sorang-sorang. Sini tak betul. Hai, hampa. Assalamualaikum. Selamat malam. Ha. Amboi. Duk tiga hari tak lah eh. Amboi, kalut lah macam-macam. Ha, kawan tu nak nikah, kawan nak merelah, kawan nak ni. Macam-macam hampa. Ha, so tak apalah kita dah siap. Alhamdulillah selesai lah adik pak bela. Oh, muka bela pian nak make up. Nak ni lah. Hai. Hai nama aku Awi. Hai Wi. Hai Siti Nurhaisha. Hai Puan Kirana. Oh, muka tak make up lagu ni lah ada tiga selendang. Hai adik Ina. Letak link ke? Hai nama Surah. Okay, Bella nak shoot Bella punya lens. So, Bella nak lah make up sikit. Ha, tak ada lah lens nampak bangang sangat. Kalau muka bangang. So, kita nak buat lah bagi nampak segok sikit. Ha, masuk, masuk, masuk. Make up segok ni. Okay. Bella nak ajak make up simple. Make up elok. Boleh pergi pejabat. Boleh pergi apa? Boleh pergi rentas negeri. Boleh pergi mengorat. Ha, boleh mengawan. Semua boleh. Ha, bawa durian lah. Hai Snita. Hai Syah. Hai Pak Inza. Hai Fira. Assalamualaikum. Ha, saat Bella pakai lens Bella. Saat lens Bella piang. Hai Wani Rizki. Lawa kat Bella sungguh ke? Kat Bella tak make up. Mula lawa ke? Lipstick tak boh mata. Tak boh lens ni. Tak nampak ke darah. Tapi tak apa. Kita bagi nampak. Masa abang. Zat apa share dulu. Ha, nah. So hari ni kita nak buat bagi ilmu simple. Ha, ramai kata Bella buat saat make up simple. Kami sampai lo tak reti-reti lagi ni. Ha, so kat Bella nak ajak. Okay, Bella hari ni pakai kot natural. Okay, natural brown. Lawanya lens Bella. Dia memang nampak natural. Dia nampak macam mata sebenar kita. Cuma dia nampak, orang panggil apa, besar sikit. Ha. Lepas tu besar pun tak ada lah. Besar puak macam mana dengan batu dam. Ah, apa, menetang kerem tu. Ha, menetang duk jentik tu. Ha, dia besar-besar. Dia tu macam ayang-ayang je. Ha, dia tak ada lah besar sangat. Lawa lah. Lepas tu memang senang nak pakai. Dia tak berasa pedih apa jenis pun. Ha, bubuh. Bubuh ayak, tukang ayak. Pakai bubuh ayak, tukang ayak. Faham tak? Ni Bella pakai warna coklat. Oh, ni tak pelok dah. Bella pakai warna coklat. Warna dia warna natural. Mampus lah. Rugi kalau tak beli nanti lah. Sat Bella pin komen, Sat. Masuk tak? Okay. Lens Bella. Kalau hampa dengar harga, hampa teriak. Bella mak betul. Tu lawa tu. Yuk lah, kot natural ni. Siapa tak pakai, ya Allah. Okay. Dia macam, dia macam ayang. Baiknya ayang. Kita sama kalau tak nampak mata jadi halus. Yang lah, duk tengok betul lah. Bella punya ada power. Kod, Bella punya power 400. Macam hampa, siapa dia yang jenis rabun kuih teruk, boleh pakai. Okay, boleh pakai. Hak yang lagi lagi tinggi lah power. Macam Bella, power Bella 400. Okay, lepas tu Bella pakai lip tint daripada Mili. Sebelum nak make up, Bella suka kat ni. Nak habis dah lip tint mana hak baru tah. Okay, kan lip tint dulu. Baru nampak main on yang tak kira make up ni gong. Okay, Bella nak bagi ilmu make up newbie. Untuk siapa yang tak reti nak make up, hak dah reti pun tengok api lah. Hai Ira, Kaira. Hai Lily, hai Noliana. Tu dia tu. Color lip tint Mili ni dia nampak macam bibiak kita. Dia nampak macam ombre belo. Hai hitam-hitam pun bibiak main no. So kita letak lah macam kalau kata nak keluar jalan kan. Abang malas nak suruh kita make up lama-lama. Kita buh lagu ni je. Buh kat pipi sikit. Buh atas hidung sikit. Dia nampak macam merah asai tau. Tak muhur lah. Sebab lip tint ni memang lembut je. Color dia. Dia nampak macam color bibiak kita. RM22 lah satu ni. Harga saya RM45 tu. Hak ni jual kat Sasa lah. Ni nak habis dah bela punya jenuh jolok bet hang. Tak ada darah kawan ni duk jolok pimai-pimai. Nampak. Power 700 ada kat Nolisa. Oi, wasak dah buat bawah. Tak keluar lagi lah lain bela bulan 7. Tapi boleh lah nak order dulu, nak simpan. Macam pun nak ni habang atau bela. Kami nak apa simpan nak buat bela. Lens bela. Kotak cantik. Lepas tu bela bagi kad ucapan ada. Sign bela. Tak boleh simpan. Pelekat betul-betul dinding jamban nampak tu. Nampak bela sedia-sedia lah. Lepas tu lens bela. Oh lawa tengok ni. Ni kot natural weh. Lens bela. Hampa teriak 5 hari lah kalau tak beli.
kot natural ni elok lah. Macam kalau nikah kau, kalau hang nak pi tunang kau, hang nak pi rampas apa bekas pak orang kau, elok sangat lah. Oh, dia nampak macam, oh, dia macam kalau warna mata kita, tak ada lah nampak bangang sangat. Lawak lah. Okay, so siap dah yang tu, Bella nak make up. Terus duduk nganga Bella, saya ikat tok ni. Siap dah hampa? Ha, share-share, kita bagi kat hampa. Ilmu. Ilmu free. Kak Bella tak minta apa. Doakan Kak Bella je. Sabu sikit je. Oh, get out, get out. Okay. Duh, tak make up. Tak apa lah. Tak ada je. Senyum. Pergi balik. Pergi balik kat abang tu. Dah. Ha, hai Cik Yanina. Okay. Jom kita make up lah. Okay, first macam biasa. Mana Bella punya ni tak tahu? Hai hampa. Sat-sat nah. Bella cari Bella punya ni sat. Hampa share. Haa, rugi lah. Bella bagi ilmu hari ni. Kita kata ilmu semua orang boleh pakai. Hang nurse kau, hang doktor kau, hang misi kau. Hang misi dengan nurse sama lah. Hang cikgu kau, hang kerja pejabat pos kau. Hang kerja pejabat apa, pejabat gadai kau boleh make up lagu ni. Oh, Bella sebab Bella nak shoot lens Bella. Orang apa tengok, teriak lah kau tak beli lens Bella. Kenapa tekan link kat bawah. Okay, so first macam biasa pakai serum Betty Beauty ni. Bella suka. Okay. RM39 bekas besar tu nak niat kecil. Haa. Oh, RM39 bekas besar mampu eh. Besar tu. Hat Bella habis. Haa. Oh, tinggal kecil ni je. Lama tak pakai lens. Oh, jangan risau. Lens Bella memang tak rasa macam pakai lens. Dia macam duk gelu. Dia tu memang tak payah rasa apa. Haa. Oh, pergi tu. Naik mata ku atas ke apa. Tak jadi pun. Haa. Main elok lah. Ya. Nampak bahagian lawak Bella. Dah lawak je nak. Tengok marah Bella melawak. Okay, share. Haa. Terima kasih Yus Ani. Siapa dah share tulis dan share. Bella nak pilih dah ni. 15 bulan tak lama dah nak bagi vanity mirror ni. Hampa nak tahu dah vanity mirror ni. Menatang ada suluh muka Bella terang-terang ni. Haa, lampu ni. Haa, kita bagi. Kalau beli tu dekat 1000. Haa, kita bagi free saja. Haa, kali tu bagi dah seorang. Tapi kita tak bagi lagi. Haa, 15 bulan tak lama dah nak kena ni. Hampa share. Lepas tu tulis dekat sini dan share. Haa, kita nak bagi. Perih elok lah. Okay, so mula-mula Bella nak cerita bagi, kena lembabkan kulit dulu, kena prep muka dulu, pakai skincare, pakai menatang apa dulu, baru boleh make up. Jangan duk tebiang letak foundation terus. Okay, tu yang make up hampa luruh. Faham tak Bella kata? Sebab kulit kita ni, bila kita kata lambatkan dia, dia kering, hampa letak foundation, dia cepat akan jatuh. Sebab benda tu kering. Faham? Bila dia lembab, dia macam pegang tu, macam... dia pegang elok lah. Tu dia serak elok ni. Beauty-beauty ni. Beauty-beauty. Yang ni sangat-sangat bagus untuk siapa yang ada masalah parut. Yang susah nak hilang. Dan sebab dia ada kat dalam dia vitamin E. Hampa pun tak. Vitamin E sangat-sangat bagus untuk masalah kotoran kulit tak sekata. Masalah jeragat. Dan juga masalah kulit yang berparut. Jadi pakai hak ni. Bella pakai hak ni sebab tengok mau Bella pakai. Bella tengok dia pakai ombur kulit dia leceh-leceh lah. Sebab mau Bella dia habang. Boh lagi. Sebab kata tengok mau Bella pakai kita boh. Ayah lawak. Sebab dia, kalau kita letak banyak pun, dia memang cepat serap. Dia masuk elok dalam kulit kita. Dia pakai sebelum tidur, makin pagi tu, nah memang syok lah. Tu, dia serap terus, tap, elok ya. dah share tulis dalam, share. Bella baru makan pulut durian, bawa mulut niri macam. Okay, hai Nurul. Okay, selepas tu barulah kita pakai moisturizer. Okay, kita pakai moisturizer macam biasa daripada Nafura. Bella punya favourite lah. Memang tak tinggal pagi malam Bella pakai. Sebab tu satu celpon ni boleh kat aku habis dia. Nah, dia memang best sebab dia punya texture jenis macam puding tau. Texture macam ni sangat-sangat sesuai untuk orang yang kulit berminyak. Sebab orang yang kulit berminyak ni dia tak boleh pakai krim-krim yang terlampau pekat. Sebab bila terlampau pekat dia akan jadi lagi berminyak dan juga dia tak selesa. Sebab dia rasa macam pinggan lekat di muka. Jadi bila kita letak hak jenis gel macam ni memang best. Jadi masuk lapal otak siapa dia yang kulit jenis berminyak, jangan duk cari hak jenis krim-krim. Cari hak macam puding lagu ni nah. Okay, dan yang juga yang bestnya Royal Pine ni, dia diformulasikan dekat Korea dan juga dia memang ekstrak tumbuh-tumbuhan. Okay, Bella tengah rap ke? Yes. Okay, Kak memang pakai Nafura. Yo, Kak Bella punya pencuci pun Nafura, Kak punya toner pun Nafura. Buat dah kepuluk derian, buat dah kakak. Okay, lepas letak tu tolonglah urut bagi dia serap masuk dalam kulit. Ya Allah, bila kulit hampa tu lembut, bila kulit hampa tu dia moisture cantik elok, barulah makeup kita lagi tahan. Lepas tu dia boleh kawal pengeluaran minyak yang terlampau banyak. Macam kalau nak makeup pengantin, kena letak. Nah, sekejap lagi dia keluar minyak tak elok lah banyak-banyak sangat kan. Beracak muka. Okay, kita angin. Hai Kak Jacqueline, hai Azlinda. Kak Azlinda, angin. Hai Puan Roziana.
Ha, Bella suka macam tarik-tarik sikit bagi kulit kita cekang gitu. Bang Aisyah dah sampai dah puas hati. Alhamdulillah. Terima kasih. Hai, hai Nur Sadrina. Salam dari Negeri Sembilan. Hai, Negeri Sembilan. Hai. Tengah kemas barang makeup ya. Bella pagi esok pagi-pagi. Lepas subuh ada dah makeup pengantin. Hai Karunisa. Kami hujan sini tak dengar apa cakap. Oh, pakai earphone. Okay, kita bagi lembab gitu. Oh, sedapnya. Dia memang masuk serat cantik je kat kulit kita. Ha, siapa nak beli Nafura boleh cari dekat IG ataupun Facebook. Tulis je Nafura. Banyak sangat-sangat ejen satu Malaysia. Okay, bila pergi conference dia, ya Allah, orang yang main conference, dia pun punya ejen-ejen kulit lawa. Mereka pakai Nafura lah. Semestinya sebab mereka jual dan juga mereka pakai. Okay, produk yang dipercayai dekat Malaysia ni lah. Nafura. Okay, Facebook dia Nafura dan juga dia punya IG pun Nafura. Search Nafura. Hai Aisyah Iman. Okay, so Kak Bella nak ajak buat kening. Okay, sebelum-sebelum tu. Hai Putri Izarul. Okay, so hampa tengok betul-betul, hampa share. Nanti boleh tengok balik video Bella. Bella nak semua 3.7K yang tengok ni make up. Ha, tak ada lah kita make up yang kita kata boleh ubah muka kita tu-tu. Tak. Kita nak bagi muka kita kuih nampak segak sikit seri. Ha, so Bella minta ha, pakat-pakat tengok. Kita pakat-pakat make up semua sikit lah. Bukan kita kata nak make up, nak menunjuk ke orang. Ha, okay, so lepas pada tu Bella akan pakai primer. Okay, primer macam biasa. Favorite Bella, tak pernah tukar. CPG. Okay, makeup base daripada CPG ni memang best. Okay, ha, kalau hampa boleh pegang, dia macam velvet tau. Lembut sangat-sangat. Oh, sebab tu banyak more suka pakai yang ni. Hai Nur Azli Mirasha. Hai Nur Syapinas. Okay, RM49.9 kupang sahaja. Okay, satu ni mata hal lama. Sebab Bella tak pakai satu muka lah. Bella suka letak dekat tempat-tempat yang ada pori terbuka. Yang ada masalah texture lah kita kata. Dia macam ada masalah. Kita letak. Dia akan tolong blurkan. Ha, tak boleh tutup terus lah nah. Dia boleh blurkan. Jadi nampak lembut, halus je makeup kita. Ha, siapa yang tak share lagi, share-share dekat group-group. Share dekat Facebook. Okay, kita nak bagi free saja vanity mirror. 15 hari bulan Bella akan announce. Okay, Bella akan umumkan 15 hari bulan ni. So masih ada peluang hampa. So boleh share-share. Sebab admin Bella akan tengok. Bella sendiri pun tengok tau siapa yang share. Ha, nah. So CPG makeup base RM49.9 kupang sahaja. Okay, untuk siapa yang nak dapatkan produk yang Bella pakai, boleh tekan link kat bawah. Sebab kita dah letak siap-siap link. Bella akan tolong hampa konsak lah. Kalau tak faham apa-apa, boleh tanya Bella. Oh, mak hantuk hang. Jatuh lah pula. Sorry lah. Les Bella color grey ada-ada. Jangan risau. Ada semua. Nanti hampa tunggu saat Bella keluar lah. Sebab bulan 7 baru siap. Tapi hampa jangan risau. Ya Allah, kotak lawa. Lepas tu ada kad ucapan. Semua bagi free yang tu yang ni. Ya Allah, rugilah tak beli. Lepas tu pula harga dia cuma RM40 saja. Sikat tudung lah. Sikat tudung. Okay, RM40 saja. Lepas tu free post. Ah, Bella belanja untuk pengenalan. Bella belanja semua orang. Free post. Oh, tak kira lah bukan Sabah Sarawak pun kita bagi juga. Ha, Semenanjung Sabah Sarawak pun kita bagi free post. Ha, Sabah Sarawak kalau post dah RM12. Bella boleh beli ikan makan 5 hari. Tapi Bella bagi free je kat hampa. Okay, so pastikan nanti dapatkan lens Bella. Nak lens saja free postnya ke barang-barang makeup lens tak? Jangan salah faham. Sekejap dia pun kata adik Noh pula. Free post kan? Okay, so Bella akan letak wax dulu kat kening Bella. Bella pakai wax daripada Feathers. Okay, wax Feathers ini untuk bagi kening kita tegak. Okay, harga dia cuma RM30 saja satu bekas ni. Aku rasa tahan setahun. Bella pakai daripada hari tu dia haram. Tak jadi produk, jadi elok lagu tu. Memang lambat nak habis lah. RM30 sahaja. Okay, so kita bagi dia tegak macam tu. Bagi nak bagi kerah elok. So, dia tak bergerak kening kita. Lepas tu dia jadi cacok-cacok. Haa, macam mana kening-kening. Model-model runway. Ada bogey atas runway tu. Haa, kening dia pun lawa. Dia pun buat cacok-cacok. Mak Saleh kan? Okay, kita buat cacok-cacok lagu ni. Hai Azwani. Hai Nita. Nafura ada ke untuk kode nombor? Ada. Kode nombor pakai Delimara. Color pink. Teliak nak pakai lens. Tapi takut nak bola mata. Tak apa, slow-slow. Tak boleh pakai lagi, slow-slow. Haa. Okay, so kita tekan pi dekat kening kita tu. Nak bagi dia duduk tegak. Bagi dia rapi, elok. Haa. Bila zoom sikit. Cacang. Kalau Singapura free post tak? Singapura kita tak buat free post kakak. Singapura kita tak buat posting. Rasanya kita boleh post ke Johor. Free post ke Johor. Kakak boleh lah ambil kat Johor. Okay, so kita bagi dia tegak. Okay, Bella pakai Feathers RM30 sahaja. Nak beli tekan link kat bawah. Nampak? Dia akan duduk kerah lagu tu elok.
Oh, dengar cakap ni. Ha, tak sabar nak beli lens Bella. Ya Allah. Bella memang tunggu sangat-sangat benda ni memang tak sabar lah sangat-sangat. Bella buat lama dah benda ni. Bella Bella dah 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 ni lama dah sebab actually lens Bella dah keluar 2016 tapi Bella berhenti set. Jadi Bella buat balik untuk hampa. Ha, cucu Bella pakai Nafura. Yo, Nafura Royal Pine. Okey, jangan lupa dapatkan lens Bella nanti. Ya Allah hampa. Lepas tu ada kad ucapan Bella. Ada sign Bella. Hampa boleh simpan lah buat kenangan kita kan. Kut lah kan. Oh, mana kita tahu orang tu dah tak ada satu nanti. Kut Bella tak ada ke. Boleh tengok kad Bella. Okey, so siap dah yang tu. Mana pi Bella punya ni. Okey, Bella akan tunggu dia kering. Perasan tak Bella tunggu siap. Bagi dia kering siap atas kening kita. Barulah kita akan buat kening lah. Okay, so Bella nak ajak nak untuk point-point sebab Bella tak hari-hari ajak point ni tapi malam ni kita nak ajak untuk newbie. Untuk siapa yang tak hati lukis kening lagi, okay, tiru cara Bella. Kalau kata tak buat yang wet ni pun, buat macam ni dulu pun tak ada masalah. Okay, Bella akan pakai eyebrow gel daripada Okaya. Okay, harga dia cuma RM49 sahaja. Free brush. Okay, kita bagi brush free. Brush untuk buat kening kita bagi percuma. Ana RM49 sahaja. Memang elok. Satu ni matahan lama nah. Okey, sat nah hampa Bella nak ambil sat dekat brush Bella. Sat. Bella ajak buat kening tebal boleh. Ni kalau macam ni pun dah tebal dah ni. Sat Bella ajak macam nak concealer. Okey, ambil dekat hujung brush ataupun kalau hampa jenis guna pensel, ambil pensel, letak betul atas hidung kita. Okey, ni Bella ajak untuk newbie ataupun orang yang tak reti lagi ataupun baru nak praktis, boleh tiru cara Bella. InsyaAllah Bella kata boleh buat. Sebab ramai dah buat, dia pun kata, ya Allah kat Bella kening kami elok dah kat Bella. Alhamdulillah boleh lukis dah pelan-pelan. Ha, so nanti siapa yang dah lukis, siapa rasa elok makeup tak apa, tag kat Bella. Nanti kat Bella tengok. Ha, jangan malu, jangan segar, Bella ada. Tiba. Nah, Bella dengan si PJ dah jadi mak buyung. Bella tak mahu join. Tak ada nak beranggut. Hai Erna. Okay, so dekat sini ambil betul-betul hidung kita. Okay, kita ada 3 kelopak hidung. Ambil betul yang tengah. Straightkan dekat sini. Sebab apa kita ambil depan? Sebab kita nak kening kita elok-elok sama dengan kita punya sini. So hidung kita tak nampak kembang. Sebab kening ni kalau dia terlampau jauh, hidung kita akan jadi kembang. Bila terlampau dekat pula jadi sibu tongga. Hai, hai Syu Syahwan, hai Syakira. Okay, so ni Bella bagi kat hampa lah. Kata-kata, kata pula. Titik-titik pandan untuk kening lah. Kalau tak mau buat pun tak apa. Kalau dah pandai lukis, tak payah buat dah titik ni. Ni untuk orang yang tak reti lagi kat Bella aja. Okay, ilmu ni, ilmu. Okay, so siap dah yang tu. Ambil dekat bahagian depan ni juga tak sat. Okay, try buat. Kak Bella kata kat hampa, kalau tengok saja tak boleh. Esok try buat. Tengok balik Kak Bella buat lagu mana. Try buat Kak Bella kata. Lepas tu hantar gambar Kak Bella dekat IG pun boleh. Nanti Kak Bella tengok boleh. Tak ada masalah. Okay, tak kat sini. Pi dekat hidung kita. Pi dekat hidung ni. Pi dekat biji mata. Biji mata duduk di tengah. Jegi pi lagu tu. Okay, pi dekat mata kita nah. Sini ke sini. Pak. Okay, yang ni kita panggil tempat kita nak corner saat gini. Tempat kita nak buat puncak. Sebab setengah orang dia boleh lukis. Tapi puncak tu dia tak tahu nak buat. Okay, tekan link kat bawah. Siapa nak dapatkan produk yang Bella pakai. Okaya eyebrow gel pun kita ada jual. Kalau hidung kemek macam mana awak. Hidung Bella mancung ke kemek juga. Tak ada lah ni. Mesti semua orang ada kelopak. Dia kalau kemek tak mana pun dia ada kelopak tak ni. Okay. Keluar tak hidung. Okay. Nombor WhatsApp dekat bawah. Kalau tak ada kening macam mana kak. Boleh. Awak ni pijak leher ni satu ni. Lawak je. Okay, so sini pi dekat biji mata. Okay, pak kat sini. Jangan tanya Bella berapa darjah. Saya keluku hampa tadi. Darjah-jajah no. Saya tak pandai. Kalau nak ikut darjah, hampi mip menatang, hampi pusing tu. Hampi macam paku tu, patut pusing. Hampi letak kat kening. Okay, so kita nak belajar untuk bahagian hujung kening pula. Okay, siapa yang tak reti, try buat. Bella kata, insyaAllah, puang. Jadi, amin. InsyaAllah. Okay, so ambil tadi kita ambil di bahagian depan. Sekarang kita akan ambil di bahagian hujung hidung kita. Tak saat ni kita ambil di depan. Sekarang kita ambil di bahagian hujung. Okay, thank you siapa yang dah share. Kening cacak Bella pakai feathers. Okay, ambil betul dekat hujung mata. Thank you Cik Yu. Okay, straight. Okay, yang ni untuk newbie ataupun orang-orang yang tak hati lukis kening lagi lah. Yang mana dah hati lukis buat tak tahu. Saya dah sudah buat. Titik ni tak kena buat hari-hari. Kalau kata cik dah pandai buat, tak usah buat. Ni duk buat titik tu sampai kemampu. Tak boleh lah, tak yahlah. Ada setengah tu tahu buat titik. Depi titik habis, kening tok dia, kening laki dia. Depi titik habis. Okay, buat lagu tu. So kita ada panduan. Depan kening kita dia akan jadi sama ya tang ni. Kita punya tempat cacak pun dia akan pak tang tu satgi. Dan juga berhenti kening kita takat ni.
Ah, kalau tu Bella kata, nak buat. Hampa rugi mampus kalau hampa tak buat. Budak je tiga Bella ajak buat lagu ni, dia boleh buat. Takkan hampa lekeh tak mana sangat. Boleh buat, boleh buat. Puang. Penin hampa ni. Okay, so bila hampa dah ada lagu tu, hampa tarik. Ni Bella pakai air berajak ukaya. Bella ajak ni, kalau tak reti juga mai aku nak ambil rebuih kening aku bagi hampa minum. Memang jadi kat Bella sekarang buat asyik jadi je. Ah, tidak. Asyik buat aja noh. Alhamdulillah ada sikit cek. Dia bila orang yang berusaha, bila kat Bella ajak hampa yang buat, bukan kata kat Bella yang buat bagi kat hampa dak, kat Bella ajak aja. Bila ada usaha ni dia jadi. Okey, bila sampai ke tempat yang point kedua, hang turun. Bila sampai point kedua, ya pasal apa hang ni? Dia umuk pialah abang kat abah dia. Cik Mok duk make up ni, mai duk berak kat Mok pulak. Pilah abang kat abah tu. Hei, orang duk make up nak berak lah, nak tirih, nak kentut semua ada kat dia. Abah dia ada duk main game tang hujung ni tak mau pi habaq. Okey, so bila sampai tang sini hang turun. Mama nak ngajak ni. Kalau mama berak lain lah juga. Okey, awak turun. Awak turun bagi belaga dekat hujung. Lagu tu. Takkan sambung. Tak reti, cik reti lah. Puan kat Bella kata jadi. Janji kita buat aje. Try buat, try buat. Esok tak apa, try buat. Hantar gambar kat Bella, kat Bella tengok. Kalau tak elok, kat Bella gelak. Cik tak lah. Okay, nah? Ya. Okey, awak turun. Jangan tunggu. Ngangau buat apa? Banyak lagi tips Bella nak bagi. Macam mana nak pakai foundation. Macam mana nak tutup parut. Sebab Bella pak memang tak make up, tak segak. Tapi kita nak buat macam mana orang tak segak jadi segak. Kita kata. Benin. Mak Gulim kata. Okay, so kita buat lagu tu. Nampak bahagian bawah? Dia ajak cikgu tadika. Okay, nampak tak? Bella punya ajak cikgu tadika. Okay, belah atas, letak betul-betul sini. Okay, jangan takut kalau jadi tebal ke, jadi peot ke. Hampa jangan takut saat ini kita concealer dia. Ya Allah, lawa ya Robin. Allah, pasal apa gelap pun datang kamera ni saat aku geram. Orang nak mengajak ni. Cibu. Buat aja dulu. Kalau belagor belah atas ni, kau jangan duk pi padam. Saat lagi dia geram nak padam, pimai-pimai. Okay, duk padam tu yang jabut bih bulu-bulu kening tu. Okay, duk padam tu yang jadi teik tu. Jangan duk padam. Baby, buat tebal sebelah dulu pun tak apa. Sat lagi hampa tengok masa hampa concealer saya kok mampu eh. Tunggu terbalik hampa tengok. Tunggu lepas kok diam. Okey, belah dalam color. Jangan duk biar bagi nampak isi kulit ke. Kita color dia. Hak kotak-kotak tu baby, jangan duk kalut, jangan duk herau dengan dia. Kita color dia. Kita color. Nampak tak bila kata kita color tu, Bella color tang tengah saja. Depan tak sedok mik color. Hang color kalu, dia jadi balang kuih raya. Ni dipetak tak elok. Kita ambil tang ni saja. Saya dah try cara kat Bella ajak lepas jadi. Alhamdulillah banyak dah try. Okey, belah depan hang tolak. Hang tolak bagi dia nampak natural belah depan. Kita nak bagi dia nampak macam bulu jarang-jarang. Di depan ni. Buat lagu tu dulu. Memang lah ni nampak kotak, hampa jangan risau sat lagi. Dia segak mampu eh. Hampa tak usah duk kira. Tak usah duk padam. Confident. Okey, boh. Boleh tu dulu, baby. Memang nampak pelik lah ni. Apa tunggu sekejap lagi. Baik. Okay, belah atas pula. Kalau, lalu. Lalu. Kalau, hang turun ni, tang ni. Nak turun tang mana ni? Turun sama turun dengan bawah ni. Turun. Turun, bagi dia tajam belah belakang tu. Kening yang elok, dia depan dia tu, dia petak sama. Lepas tu belakang tu, dia tajam. Memang lawa lagu tu. Tak tahulah kalau hang nak buat bentuk buah belimbing buluh, suka hati hang lah. Macam Kak Bella suka buat bagi dia tajam belah belakang. Tak apa Kak Jacqueline. Terima kasih tengok Bella. Hai Nak Andira. Terima kasih semua tengok Bella. Boleh share ilmu kita bagi free of charge. Tak kena bayar duit sekupang. Tekan butang share kat bawah tu pun tak kena bayar duit. Kok lah kata tekan butang share. Dia masuk dalam bank tu. Keluar main 2-3 kupang. Dia tak kena bayar. Bella please ajak acara foundation. Saya kita tunjuk. Okay, belah depan. Saya kita tunjuk eyeshadow pakai macam mana. Eyeliner pakai macam mana. Bella memang nak bagi ilmu ni untuk newbie-newbie. Sebab Bella tahu. Bella tak pandai sangat make up yang biasa, yang macam nyonyoh-nyonyoh itu. Bella biasa make up simple-simple ni. Bella boleh ajak. Okay, buat lagu tu dulu. Memang lah ni nampak. Ya Allah, menatang apa lah. Kening Bella pak. Buat tunggu sekejap. Bella nak bagi tip yang seterusnya. Okay, so bila kita dah lukis dah. Dia ada bentuk dia. Okay, so siapa yang kening tebal lagu kat Bella ni. Contoh dia kening tebal lah ni. Dia bosak tebal lagu tu. Tengok kat Bella nak ajak macam mana. Macam pergi sekolah dah belajar ambil. Entah tak apa. Dia kalau kata depan mata ni, tibai pungkok seorang sedah. Balik-balik merah ya pungkok. Okay, so siap dah yang tu. Bella nak ajak. Terima kasih Kak Diliza selalu tengok Bella. Bella akan pakai concealer. Yang ni, siapa dia lukis kening tak buat cara ni, tak berapa lawa Kak Bella kata. Kalau kata buat cara ni, lawa.
Okay, Kak Bella pakai concealer daripada Anas Kosmetik. Okay, RM35 sahaja. Harga asal RM49.9 kupang. Okay, siapa yang nak concealer kening cantik, pakai Anas. Memang lawa. Bella memang tak tukar. Aku tak tahu kat hampa lah. Tapi kalau Bella, Bella suka pakai Anas. Okay, brush concealer Bella suka pakai Okaya. Tengok ni. Okay, Okaya punya brush Bella suka sebab dia padat cantik. Bella ada jual RM19 saja, siapa nak beli. Okay, dia ada sekali dengan brush basic untuk newbie. Bella sendiri yang invent untuk yang tu sebab Bella memang nak bagi newbie-newbie ni makeup cantik. Okay, so tengok lah siapa yang ada bulu-bulu. Okay, kita letak. Okay, letak tu satu jalan je. Tarik nafas dalam-dalam. Tarik tu. Han tarik satu jalan. Han jangan duk pisau nyeh-nyeh-nyeh pimai-pimai. Han tak yoh. Han bukan cik rumah. Tarik satu jalan lagu tu. Sebab apa Bella kata jangan pimai-pimai? Sebab bila kata hampa duk pimai-pimai, dia akan mangkitkan balik bulu hak hampa bagi tidur tu. Kak Bella terang bagi hampa faham. Ni, pakai brush concealer Okaya ni. Jangan risau. Produk kalau Kak Bella yang habang, insyaAllah lawa. Siapa tak follow, follow kah? Nanti Bella ajak macam-macam ni. Okay, straight lagu ni. Screenshot sah, kami nak riak sah. Screenshot. Sat pergi malu, muka cantik. Okay, lepas bawah ni baru hampa boleh main. Dekat sini hampa boleh tarik. Sebab sini tak ada bulu. Hampa boleh blend dia. Hampa blend. Hampa jangan duk biak. Tang sini jangan duk gatai blend. Tarik tang bawah ni je. Sebab apa? Dekat sini ni dia ada bulu. Jangan duk tarik. Han tarik tang bawah ni, Kak Bella kata. Kes tu duk buat kening jadi blomoh tu. Sebab duk piduk tarik. Faham tak Kak Bella? Bang? Kak Bella tak marah ni, bincang. Okay, so bila kata kita concealer, dia akan jadi lagu tu. Dia kemas sikit. Bella mahu raja lawak. Tak. Kak Bella terang satu-satu. Kadang tu cik tak faham. Cik tengok orang buat memang cik tengok sepaham. Tapi cik balik ngangor, tak tahu apa. Okay, tengok belah atas. Brush ni kot dia medium shader. Bella suka, nak beli tekan link kat bawah. Okay, bagi dia tidur lagu ni brush tu. Tak usah duk cunggit, kau nak cunggit. Kau ni han bagi dia tidur lagu tu. Han faham? Awak turun. Satu kali je, satu jalan. Tak usah duk pimai-pimai. Tarik. Bagi dia belaga, bertembung tuan tu. Dia akan jadi tajam lagu tu. Tadia, balik mama mentua tajam lagu ni. Berah-berah balik masuk bilik tu. Terkejut tengok kau ipak. Okay, boh lagi. Concealer Anas memang elok. Nah, concealer Anas. Letup mampu eh. Tadiam boh. Saya tak tahu betul weh. Nah, RM35 nah harga asal dia RM49.9 kupang. Memang boleh beli sangat. Okey, untuk kening, Bella pakai kod sen lah. Untuk siapa yang kulit hitam manis ataupun sawo matang, ambil kod sen. Sebab bagi Bella, concealer dekat kening jangan putih sangat. Bila putih sangat, nak blend susah. Okey, so kita boleh ejah dia. Dengan concealer ni lah kita boleh bagi dia kemas, kita boleh bagi dia kecil sikit. Tarik, hang makan kod dalam. Kalau hang rasa macam dia makin tebal tu, hang makan kod dalam. Ni Bella ikhlas abang cik ni. Tak minta sekupang duit. Kalau jumpa tu bagi kupi-kupi, sudahlah kupi dengan yang dengan biskut. Okay, so kita makan dia. Dia. Kita bagi dia kecil sikit. Kita buat dia, bukan dia buat kita. Kita nak pergi kecil ke, kita nak pergi panjang ke. Nak pergi bentuk segitiga ke, aku suka. Tu, lawa tak lawa concealer dia tu. Dia boleh makan bulu-bulu tu, duk senyap bulu tu. Apa tak kata? Okay, so siapa nak buat, try tiru Kak Bella, insyaAllah. Kak Bella kata ni, Kak Bella ajak slow-slow ni. Okay, lepas tu belah atas ni dah boleh blend. Tarik, jangan duk kacau hak bawah, kacau hak atas. Tadi lah, kacau hak atas bawah tak payah. Nampak. Saya kau syok dengan Bella memang, ya. Kak Bella minta maaf lah, Kak Bella tak baca komen. Sebab Kak Bella tengah fokus mengajak ni. Kak Bella pun tak pandai sangat sayang. Tapi apa salahnya kita berkongsi apa yang kita ada. Okay, nampak. Bezakan kalau kita tak concealer dengan kita concealer. Tahu dia lari 50 tiang abang hang. Elok lah. Elok. Kak Ayu. Kak Ayu dah buat, start buat live balik. Bella boleh tengok. Kadang tu dia tak buat live lama, tak apa sihat kan. Okay. Elok dah kena. Hantau tak positif. Main hantar saka main aku sikit. Bila dapat jumpa Bella, boleh. Nanti kita jumpa. Jaga diri lah. Jaga diri, jaga kesihatan. Hampa sihat, hampa elok. Bella pun elok. Boleh jumpa. Tak ada masalah apa. Dunia Malaysia ni tak besar mana. Dia pimai-pimai. Dia sampai lah. Janji kita sihat kita boleh jumpa. Tak sihat aku pun tak mau. Tu dia lawa. Okay, so buat lagu tu. Macam biasa ulang balik sebelah Bella kata tak sihat. Selalu tengok TikTok hari ni, tengok lah. Hai Mira. TikTok kami pakai filter 5 baku. Nampak segok okay lah. Dalam ni kalau.
Praktik lah sikit. Okay, so kita buat. Okay, siapa yang duk tengok boleh share. Nanti boleh tengok balik video ni. Okay, yang tak follow lagi boleh follow. Kami, nama kami Bella Piak. Okay, kita bagi dia kecil. Eja elok aja. Haa, lagu tu. Yo. Saya bulu kening jarang-jarang. Haa, tak apa. Slow-slow belajar buat. Okay, so kita tarik. Haa, lagu tu. Okay, Bella pakai kod sen lah. Siapa yang putih pakai kod fair. Okay, jangan duk tiru Bella. Sebab hampa kalau putih, Bella ni kulit kulit-kulit putih hasap. Okay, buat lagu tu. Betul-betul ilmu, alhamdulillah. Elok abang Han. Terima kasih Ken. Hai Eliza. Lawa Les Bella nak beli boleh. Les Bella memang lawa gila kot natural ni. Hampa tak beli. Teriak 5 hari abang Han. Hai Aslinda. Thank you Aslinda. Hai Zana. Sana Bella buat dulu ke ni Bella. Okay, sebelah lagi. Ya. Ya adik. Bella pakai concealer Anas. Memang sangat-sangat cantik. Senang nak blend. Bila kita letak tu dia tutup habis bulu. Tapi dia still lagi senang untuk kita tarik. Setengah concealer susah sangat-sangat nak tarik. Dia kerah. Kerah ke dekung. Lupa maruku. Okay, so kita main ke depan. Bagi dia lawa elok. Kerah elok. Ya. No. Kak Bella kami pantang. Nampak ibu Kak Bella lah. Main laju terus masuk. Oh, asih lah. Okay, siapa yang nak menang vanity mirror? Siapa tak tahu vanity mirror tu nak tampak ni? Cermin hak duk make up tu. Momo duk make up depan cermin tu. Nak beli kat 1000. Kak Bella bagi free saja dengan fame.co. Hampa boleh share-share. Lepas tu tunggu sampai habis. Oh, Kak Bella pilih pemenang 15 hari bulan ni. Okay, so kita buat begitu. Okay, kita adjust dia. Kalau rasa macam sebelah tinggi. Kalau ke mana, kita adjust dia. Okay, bagi dia kecil sikit je. Tak apa, kita buat dia kena buat kita. Nak sama betul-betul, mungkin susah. Tapi tak apa, kita buat lebih kurang sudah. Jadi nampak macam mana kening kita terkemas sudah. Ya. Ya, adik. Okay, Kak Bella rasa dulu sini dia ni sikit. Eloklah Kak, terima kasih lah sayang. Kak Bella pun tak pandai sangat. Tapi tak apa, kita berkongsi apa yang ada. Kalau hampa boleh ambil sikit sebanyak, alhamdulillah. Okay. Jadilah tu jadi. Tak sedap pula sangat Bella. Kanan Bella ni pandang muka. Okay. So, kita buat lagu tu. Cantik lah tu. Boleh lah. Nak sama tak sama sangat pun tak apalah. Janji bentuk tu ada. Okay. Siapa yang tak reti buat, cik buat. InsyaAllah jadi. Amin. Nak order concealer tekan link kat bawah kakak. Saya make up sikit boleh lah. Tapi lukis keni tak pandai langsung. Pernah lukis keni jadi keni sinchan. Tak apalah. Sinchan popular pun. Kok pun boleh jadi sinchan juga. Ayuk. Anas memang best tutup habis bulu. Betul. Siapa biasa pakai dia petau. Kak Bella beli kat mana? Tekan link kat bawah kami ada jual. Okay, so Bella akan pakai foundation daripada Levenson hari ni. Okay, Levenson foundation ada dua kod. Kod milkshake dan juga kod latte. Okay, siapa yang kulit macam Bella. Okay, kulit hitam manis dan juga kulit sawo matang. Boleh pakai kod latte. Okay, siapa dia yang kulit dia putih. Pakai kod milkshake. Okay, color dia macam ni. Untuk kod latte. Okay, dia warm base. Okay, dia punya undertone ialah warm. Ataupun kita kata warna dia kuning sikit. So, bila kuning, muka kita akan nampak tak kelabu lah. Okay. So, Bella pakai brush. Okay, kalau nak pakai beauty blender pun boleh. Okay, nampak parut-parut lah. Dia boleh tutup. Dan juga dia still lagi nampak glowing. Sebab foundation Levenson ni, dia sekali dengan skincare lah. Dia ada skincare untuk moistkan kita punya skin. Ada argan oil. Okay, so tak payah mix dengan minyak-minyak dah. Dia tak payah letak minyak saka ke. Minyak apa, minyak saka Bella pun tak letak dah. Okay, Bella tutup sebelah muka dulu. Okay, lens Bella bulan 7 baru keluar lah. Siapa nak beli lens Bella, bulan 7 ni baru keluar. Okay, tapi boleh tekan link kat bawah untuk dapatkan nombor telefon. Untuk hampa simpan siap-siap. Sebelum 7 ni boleh terus mesej je. Faham tak? Okay, sweet drink hampa semua. Tidak dulu kan Nadira? Tidak. Okay, Bella guna brush dulu. Sekejap baru Bella dab dengan Bella punya beauty blender. Okay. Foundation ni harga dia cuma RM39 sahaja. Dia memang glowing lah. Bella lagi suggest untuk orang yang kulit kering. Memang cantik gila. Siapa yang kulit kering kan susah cari foundation. Sebab kulit kering ni foundation dia tak mau nak lekat. Lepas tu dia tak mau nak glowing. Tak mau nak cantik. Boleh pakai Levenson. Okay, Bella letak sebelah. Dia glowing. Okay, cantik. Sekejap kita dab pula lagi letups. Kak Bella, foundation juga go. Nanti Kak Bella try. Okay, brush foundation ni Kak Bella pakai daripada LM, Liana Malik. Liana Malik kau? Sebut ikut dan aku je. Okay. Share-share dulu. Bella nak make up look apa? Hari ni look simple yang semua orang boleh pakai.
Semua orang boleh buat pi pejabat ke, nak buat pi kerja ke, nurse-nurse ke, cikgu-cikgu semua boleh pakai. Okay, dap, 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 dap. Berapa kupang foundation? 39,000 kupang. Bulan 7 insyaAllah, Bella tak tahu lagi berapa hari bulan nak launch. Tapi jangan risau, harga ya Allah RM40 free post. Tak kira siapa Sarawak pun Bella bagi free post. Hang rasa Bella belanja hampa. Untuk pengenalan ni hampa kena beli sebab free post. Nanti kalau hampa nak beli, nak kena post, bayar duit post pula. Beli siap-siap. Masa pengenalan nanti. Harga-harga bulan 7 nanti. Okay, RM40 free post. Murah lah. Sebab kalau kira post pun dah berapa ringgit weh. Kalau kulit berminyak, Kak Bella lagi suggest pakai 1 Minute Miracle. Kalau Kak Bella lah, Kak Bella lagi suggest. Tapi actually okay, sebab saya kita set dengan kita punya loose powder, cantik. Okay, tapi kalau orang yang kulit, kulit apa lagi, kulit kering, Allah cantik gila lah. Sebab dia ada skincare siap-siap. Okay, dia boleh lembabkan kulit kita. Okay, Nurul Azwani boleh pakai 1 Minute Miracle. Okay, 1 Minute Miracle dia lagi sesuai untuk orang kulit berminyak lah. Dia nampak lagi cantik. Yang ni dia lebih kepada orang kulit kering. Kalau Kak Bella lah. Kalau orang lain Kak Bella tak tahu lah. Kalau Kak Bella, Kak Bella jenis habang betul-betul. Kak Bella tak mau tipu orang. Kau tak mau cakap tak jujur, tak mau. Kak Bella habang betul-betul. Takut sekali orang, apa orang kata tak kena gaya kan. Okay. Le Benson lah. Sangat-sangat best. Tekan link kat bawah. Okay. Bella belajar post untuk lens Bella saja nah. Barang makeup dok nah. Hampir jangan gila dengan aku nah. Mampu aku sekejap lagi. Sekejap lagi pakai duk minta peripuh barang makeup, mampu aku. Dah lah kita ambil jual commission beda-beda. Jadi macam dropship je. Tahu tak? Bella nak bagi hampa boleh beli. Dah pun dekat ni Bella. Kena buang spek makeup. Ya ke? Bella rabun je. Rabun je pun Bella dekat je. Rabun macam. Okay, so siap dah yang tu. Okay, sakan lah dia punya glowing tu. Nampak 5 batu. Okay, so siap dah yang tu. Hai Syam. Tak nak belagoh habis boy. Okay. Cantik gelang rasis. WN campur saka. Yo, campur saka memang cantik gila. Okay, siap dah yang tu. Bella akan letak concealer Code Fair daripada Anas. Okay, concealer Code Fair. Anas kosmetik kita buat expander size dewasa tang ni. Okay. Okay. Tok sini sikit pun boleh. Okay, nak bagi ujung mata tu nampak cerah. Atas batang hidung sikit. Okay, yang ni Code Fair lah. Kak Bella lebih suggest pakai Code Fair. Walaupun hampa gelap pun pakai Code Fair bawah mata. Sebab dia memang akan nampak bawah mata hampa tu cerah. Cantik, elok. Okay. So, Bella akan dab. Menggunakan span daripada Okaya lah. Kak Bella pakai span Okaya lah. Span Okaya ni best. Okay. RM39. Dua, ketul. 1 minit mereka Code 10. Nama apa awak tadi? WhatsApp nombor kat bawah. Bella mai lah Great Bubble Belly. Minyak urut. Minyak urut awak je, minyak urut. Boleh beli kat dia weh hampa. Bella tak tahu nak urut bila. Ayuk lah awak je. Okay, so kita letak je concealer Code Fair kat bawah mata kita lah. Okay, dia akan nampak cerah bawah mata. So bawah mata kita tu nampak fresh. Nampak macam lighten up lah. Nampak lagi cerah. Balik dalam rayan sat tak sat. Sat sangat je balik. Bella ambil durian. Sebab nak buat kenuri kan. Sedekah-sedekah pop mentua Bella. Dekah ke orang, buat nuri, doa selamat. Dah adik Bella kahwin kan, adik-adik ipak Bella tu. Okay, so kita letak macam tu. Okay, kena pakai serum apa dia tu. Bagus Bella ni sporty, tak kedekut ilmu. Allah, kedekut apanya sayang. Dia macam ni, orang kalau ada ilmu, tak kira ilmu apa pun, kalau dia simpan lah, sampai bila-bila dia duduk lagu tu. Dia kena bagi dekat orang. Bila kita bagi, kita lagi cerdik sebenarnya, bukan kita lagi bodoh. Banyaknya Bella buh ya. Kalau Bella suka buh banyak. Kalau nak buh sikit tak ada masalah hamba. Buat spender saya kecil. Spender saya kanak-kanak. Sebab Bella memang Bella buh banyak. Sebab Bella satgi nak shooting, satgi Bella nak shoot gambar. Jadi kalau Bella buh coverage kurang, nampak tak lawa dalam gambar. Kalau nak keluar tu tak salah buh banyak sangat hamba pun betul-betul lah semua. Buh sikit je. Tak salah ikut yang itulah nah. Kalau kata hamba nak buh sikit pun tak apa. Bella orang asal pendang. Tapi Bella duduk dekat look setiap. Set brah makeup Bella dia jual untuk newbie. Okay, yang ni bukan dia brah Okaya. Tapi Bella sendiri yang letak untuk newbie. Sebab mereka kalau mereka jual 10-20 batang pun ada. Apa boleh beli sampai banyak toko tu boleh. Tapi Bella tak mahu lah newbie-newbie yang tak kerti nak pakai sangat. Beli banyak-banyak sebab tak kerti pakai.
Okay, so Kak Bella buat untuk 4 batang ni, Aukaya punya brush basic untuk newbie Kak Bella panggil. Okay, siapa nak beli tekan je link kat bawah. Okay, siap dah kita letak concealer. Kita boleh ambil sedikit kita punya lip matte. Okay, kalau kata nak letak benda lain pun boleh. Macam Kak Bella suka letak lip matte. Okay, Bella ambil more Bellas. Ambil more Bellas. Ambil more by Bellas, letak atas pipi Kak Bella. Okay, yang ni dia akan bagi tahan lama kita punya blusher. Okay, blusher yang powder dekat atas muka kita, dia mungkin akan cepat hilang dalam masa beberapa jam. Okay, tapi kalau hampa letak yang ni kat dalam, dia akan lagi tahan. Dia bukan kata kena letak lip matte Bellas. Dia kena letak lip matte yang lembut macam more Bellas punya lah. Kalau hampa ada jenama apa pun boleh pakai, tak ada masalah. Okay, letak je lalu atas pipi kita sikit. Okay, tapi tips Bella, letak hak ni kena terus blend. Jangan biang. Kalau cik biang 2-3 hari mampu lekat tang tu sampai 5 ton. Tak ada lah. Macam kalau hampa tinggal kata setengah jam lah, kerah warna merah tu kat pipi hampa. Okay. So kena terus blend. Bagi dia nampak merah-merah sikit je buat kat pipi kita lah. Tu. Okay, letak sikit lagi. Penang juga kat Dena. Ha, set daerah lah kita. Hai. Okay, letak sini sikit lagi. Okay, kita nak pergi make-off sikit hari ni. Saya nak brush newbie. Tekan link kat bawah. Okay, brush untuk newbie 4 batang je. Boleh pakai satu muka. Hak ni Kak Bella akan ajak sekejap lagi. Tak apa-apa dia yang WhatsApp sekejap lagi, tanya je. Kita ajak nak pakai tang mana. Dia ada tulis dekat ni, Kak Bella tulis siap-siap kat hampa. Hampa nak tampar lagi, Kak Bella tolong ni. Okay. Okay, dia akan nampak merah-merah. Boleh, Safwan. Tak ada masalah. Okay, dia akan nampak merah-merah. Aspan ni basah dulu sayang, bagi dia lembab. Okay, siap dah yang tu. Baru Bella akan pakai loose powder favorite Bella, Mili Cosmetic. Yang ni memang tak tinggal lah. Yang ni Bella tak tukar. Bella sangat-sangat suka Mili loose powder. Harga dia asal RM65, tapi kita buat offer dekat hampa RM40 sahaja. Okay, harga asal RM65, kita bagi RM40 sahaja. Okay, yang ni produk daripada Korea, Mili Beauty ni. Tapi kita antara salah satu authorized distributor dekat Malaysia nah. Bella bukan ambil yang ciplok-ciplok ke, jangan risau. Bella memang bertanggungjawab atas apa yang Bella buat. So jangan risau dengan Bella lah, boleh dapatkan sebab kami trusted seller. Bella tak tipu tak apa. Kalau kata ni hampa jangan risau, Bella pak letak pi mana duduk tahun ni je. Sebab tu jangan risau. Okay, Bella ambil Bella punya loose powder, letak bawah mata kita. Loose powder ni ramai gila beli. Beli dengan Bella. Mereka terkejut, cantik, halus, elok. Dia tak ada colour. Kat sini nampak macam kuning kan? Bila kita letak, dia putih macam tu. Sebab dia memang translucent. Dia tidak akan meninggalkan sebarang warna. Sekejap lagi hampa tengok. Lawa mampu. Okay, siapa yang tak tahu, kita letak loose powder bawah mata untuk elakkan crack. Pecah. Okay, kita tak mahu dia pecah. Kita letak. Okay, macam tu. Okay, letak banyak pun jangan risau. Sebab loose powder Mili ni memang halus ya Robin. Okay, tepi hidung. Tempat mana yang nak pecah tu, hampa letak. Contohnya tepi hidung. Okay, ilmu ni. Okay, tepi hidung, bawah mata. Tempat renyih, cek tu. Cek duk renyih kat orang. Okay, ni line renyih ni kita panggil. Smile line. Line renyih. Line tu dia renyih. Letak sini. Lama tak tengok. Oi, hampir mana oi? Sihat kau? Tak setu? Tempat renyih kita. Bila abang ni. Dia kata. Memanglah Bella sekarang nampak macam salah seorang Avenger. Disebabkan Bella punya sayap di mata Bella ni. Tapi hampir tunggu saat lagi dia lawa. Dah beli dah 2 hari bulanan tapi tak sampai lagi sahabat. Set ya. Kalau kata beli, kalau tak sampai lagi, bukan kerja Bella. Kadang postman kat cik tunggu set je. Set lagi kat Bella tengok kat cik nak cik WhatsApp sekali lagi. Okay, tapi jangan risau, Bella bertanggungjawab atas apa pun. Kalau kata tak sampai, kalau dia pun buat rosak kalau ke mana, insyaAllah kita akan tolong. Jangan risau. Okay, siap dah yang tu. Okay, siap dah yang tu. Kita tunggu bagi dia lekat dulu. Okay, sebab apa kita panggil baking? Sebab kita akan tunggu dia pak. Bagi dia duk masuk dekat kita punya ni. Okay, sementara dia masuk tu, hampa boleh ambil hampa punya compact powder. Okay, compact powder Bella suka pakai Mili juga. Mana Mili Bella? Mana Mili Bella? Ha ni. Okay, Mili. Bella pakai Mili. Okay, Bella pakai kod honey lah. Siapa yang putih, pakai kod light. Siapa yang kulit sawo matang, pakai kod natural. Siapa yang kulit gelap, pakai kod honey. Memang lawa. Kod honey pun bukanlah gelap sangat. Memang sangat-sangat cantik bagi Bella lah. Color dia tu lawa. Okay, Bella ambil. Okay,
Okay, Bella ambil pap lagu tu. Okay, nampak? Kita ambil, dia akan terus coating dekat kita punya brush. Memang cantik. Kalau tak pakai foundation pun, pakai hak ni saja, letup. Okay, dia akan tolong hampa set makeup hampa. Ya Allah, gebu. Nah. Okay, harga dia, harga asal RM90. Harga pengen, kita bagi offer. Sat Bella tengok. Kita bagi offer dekat hampa. Harga dia cuma RM63 sahaja. Ah, tu. Yo, syoknya. Budak tabuk tu 40 ke Bella? Ya, lupa dah aku. Pala duk cari dalam pala otak. RM40. Bella banyak benda nak kena ingat dia tengah. Ah. Ejen Mili ya, dia ada jual kat Sasa tapi Sabah Sarawak Bella tak ada lah Sasa Sabah Sarawak, tak tahulah sayang. Tapi macam mana ah? Kak Belum tak tahu ada tak ada. Mana nak cerita. Okay, so kita letak seluruh muka untuk kita set makeup kita sebab bedak Mili ni dia waterproof. Siapa yang jenis masalah kulit tu berpeluh, memang cantik gila. Dia akan tolong hampa. Nah, nampak tak bila dia tangan ni nampak terlebih berminyak, kita letak je kita punya compact powder ni. Dia akan tolong serap. Nampak licin je. Tu. Ya Allah. Cantiknya compact powder dia weh. Memang gebu. Gebu yang amat-amat. Bila suka sangat. Bila memang tak tukar lah. Duk pakai hak ni law lah. Okay, RM63. Sabah ada Sasa lah Bella. Bukan maksud Bella ada tak ada Sasa. Maksud Bella tak ada dekat Sasa Sabah. Ha, macam tu. Bukan maksud Bella Sabah tak ada Sasa. Bukan. Macam mana nak cakap? Mili ni tak ada dekat Sabah Sasa Sabah. Ha, macam tu. Sebab dia Mili ni bukan semua Sasa ada. Dia setengah Sasa saja. Maksud Bella macam Sabah Sasa. Sasa Sabah tak ada Mili. Ha, macam mana nak cakap? Macam tu lah. Okay, so kita biar dulu. Okay, biar dia glowing. Dia glowing, dia gebu lagu tu. Siapa dia doa muka aku ni? Dekat IG je lah, Bella tengok. Macam-macam dia pun ni. Banyak ni sebab video Bella viral dekat TikTok. Video apa tu? Video boneka-boneka tu viral kat TikTok. Dah 1.3 juta dah view dekat TikTok. Lepas tu banyak viewers Bella Indonesian sebab lagu KKI tu dia tu dari Indonesia kan. Jadi banyak Indonesian yang tengok. Yang bestnya sebab dia pun puji gila-gila punya. Sebab susah lah bagi Bella dia pun nak puji eh. Banyak gila yang puji. Lepas tu dia pun ambil letak kat page depa. Ha, so dia, lagi banyak Indonesian yang follow. Kasih banyak-banyak ya Allah. Susah sangat sebab dia pun kadang tu kan jarang nak puji-puji ni kan. Lepas tu dia pun puji. Terkejut Bella. Okay, so keluar rumah kalau pakai compact powder dia pun dah cantik. Betul. Betul. Okay, brush powder ni salah satu yang termasuk dalam brush untuk basic lah. Untuk yang newbie. Brush powder ni dia boleh pakai sebagai untuk buang loose powder. Untuk letak satu muka. Pasal nak bila letak satu muka pakai brush ni juga. Dan juga dia boleh letak blusher juga. Okay, so untunglah kalau beli. Tekan link kat bawah. Ini salah satu yang termasuk dalam brush newbie. Okay, nampak? Allah! Perasan noh. Dan zakuan noh. Sungguh lah. Perasan segok. Sungguh lah. Okay, cantiknya kening. Okay, so boleh buang. Okay, buang sikit yang mana yang kat tepi-tepi ni. Suka tengok Bella, terima kasih banyak hampa. Allahuakbar. Besok je Bella ni. Okay, boleh buang bedak kita. Okay, brush dia ni kita ada jual nak. Okay, brush untuk newbie. Bukanlah kata untuk newbie saja. Siapa-siapa yang bukan newbie, makeup lover boleh pakai. Maksud Bella macam siapa yang baru nak belajar makeup kau. Hari yang terasa pula. Bella bukan hampa minta maaf siap-siap tak apa hampa. Takut terlepas cakap orang terasa Bella tak mau. Kita ni nak buat bagi sama-sama ni lah kita kan. Tak mau lah ada gaduh-gaduh, ada apa-apa. Tak mau. Bella tak suka. TikTok Bella, Bella Park 1310. Tulis je Bella Park. Okay. Okay, dia memang gebu ya Allah. Bu ya Rabbi. Aduk boh lagi, gila gatal lah. Boh lagi. Okay, hampa beli loose powder dengan compact powder ni letup. Okay, so siap dah yang tu. Bella akan letak blusher sikit. Okay, blusher Bella pakai macam biasa. Siapa tahu kod apa? Bella pang ni dia memang jenis susah nak tukar. Bella memang jenis orang yang jenis setia. Bella kalau pakai hat tu je Bella pakai. Bella pakai Okayo blusher nak kod 03 dan juga 05 sahaja kalau Bella lah. Kalau hampa suka warna lain boleh pakai warna lain. Hai Fatini. Thank you Nur Ain. Okay, ni 03, ni 05.
Color dia Allah lawa. Dia punya color sangat-sangat bagi Bella mild. Dia tidak terlampau kuat. Sebab setengah peach, dia terlampau terang. Setengah pink, dia terlampau kuat. Atau kita terlampau merengok color dia. Tapi Bella sangat-sangat suka color-color yang macam ni. Okay, peach yang lembut. Okay, tengok Bella pakai kat muka Bella. Okay, ambil menggunakan brush. Senyum. Kita pack dekat pipi kita. Okay, naik kat atas sikit. Nak bagi nampak ilusi pipi tu tinggi. Okay, tak dekat apple of the cheek. Nampak tak colour dia? Dia colour dia tu, dia colour peach yang kita kata macam ayu-ayu gitu. Dia macam, ya tab-tab wadallah. Macam tu. So, ayak lah. Ha, Zila. Okay. Ah, colour dia tu dia Bella posing lah gatai. Now kaya 03 memang lawa. Bella yang saya suka. Okay, Bella tunjuk 05 sebelah ni. Memang jadi orang gila aku sebelah lain sebelah lain. 05 ni colour dia pink yang masam kita kata. Ya Allah weh, pink dia. RM29 je satu ni. Nampak? Dia ada magnet. So tak terbuka. Nampak? Nak buka pun tak terpasang kot ni kat. Dia ada magnet lah. Okay, RM29 tu memang murah gila untuk harga blusher weh. Harga blusher kebanyakannya mahal ya Robin. Slightly different saja. Dia macam pink sikit, yang ni macam nak orange. Cantik mampu eh. Okay, kita mix. Letak yang colour pink ni, mix dengan peach. Kita terang sikit pun boleh. And then ambil colour peach ni, letak dengan colour ni pun boleh. Yang ni favourite lah. Bella suka dua colour ni. Daripada Okaya. Okay, RM29 saja. Kod 03 dan juga 05. Hujan kat Bella tak hujan weh? Angin kipas kot. Okay, Bella lalu tahi hidung sikit. Yang ni ikut suka lah, tak mahu lalu pun tak apa. Bella suka lalu sikit je. Sikit apa banyak orang ni. Okay. Okay, Bella ada join lah. Semua Bella pakai, kita ada join. Okay, letak atas dagu. Okay, tak mahu letak pun tak apa. Bella suka. Ya Allah, manis colour dia. Colour dia manis weh. Ha, jangan takut. Bella tahu setengah orang ada yang takut sangat-sangat nak pakai blusher. Sebab bagi mereka nampak macam badut lah. Nampak terang sangat lah. Kalau hamba pakai hat ni, ya Allah, sumpah weh. Nampak kakak tu kata lembut mata memandang. Syoknya pada makeup. Tak ada mana lah weh. Biasa je. Hai Melisha. Nampak tak colour dia? Dia macam, abang, balik dah rumah bang. Macam gitu. Abang dah 5 hari dekat rumah bini kedua. Ayang bini pertama tiba. Okay, so nampak cantik kan? Nyanyi sikit. Ham tum hare, tum hare sanam. Ham tum hare, tum hare sanam. Jane man mohabbat ki. Okay, so Bella akan ambil shading pula. Bella akan shading sedikit hidung. Okay, even though kita make up simple, kalau tak mau hampa tak mau shading pun boleh. Tapi kalau Bella, Bella suka shading sedikit lah. Okay, apa nama TikTok Bella yang viral? KK bukan boneka. Boneka. Okay, so straight. Okay, ambil brush. Brush ni pun salah satu brush basic kita ada jual. Kita akan masukkan dalam set basic. Siapa yang nak beli satu set? 4 batang je. Kenapa sangkut-sangkut? Sangkut kau? Mentang-mentang beli rentas negeri. Ha, ni make up rentas negeri ni. Hampa nak rentas kau. Hampa nak terbalik kau. Hampa nak pentas kau sekali hampa. Okay, straight. Okay, straight betul-betul hidung kita. Ikut dekat bahagian kita lukis tak saat kening kita tu. Hak mula-mula kening kita lukis. Brush newbie 4 batang RM96 nak. Boleh pakai satu muka. Bila ajak. Tak payah rugi-rugi beli hak yang mahal-mahal. Banyak-banyak. Sebab apa? Brush ni memang tahan gila-gila. Bila pakai dah berapa tahun dah ni. Duk basuh pimai-pimai. Haram tak luruh bulu. Bulu kita luruh salin. Pakai lelut salin dah. Yang ni haram duk elok lagi. Hai Wan Intan, nasib sempat tengok ya. Sekejap tengok lain kalau tak sempat tengok awal-awal sayang. Hai Mariana, hai Rosnani. Bella minta maaf lah dari tadi tak baca nama. Bukan apa, kalut lah apa. Duduk semang kungkang-kungkang. Semang bukan semang saja. Semang benda nak bagi tip kat orang tu. Haredang, haredang, haredang. Panas, panas, panas. Oh, apa. Tu dia. Okay, straight. Okay, kita nak bagi hidung kita mancung. Okay, kalau nak keluar berjalan, tak payah terlampau terang shading. Slow-slow je. Okay, shading bila pakai daripada Anas Cosmetic lah. Harga dia RM45 saja nak beli. Okay, memang tahan lama satu ni. Color dia pun cantik untuk shading. Hai, seluruh Hafnisa. Okay, so kalau nak buat shading pipi sikit pun boleh. Nora Aman, apa yang mencarut ni? Kan silap tulis. Dapat brush apa? 4 batang, brush concealer, brush shading, brush powder dan juga brush eyeshadow. Okay, shading pipi sedut macam ni.
Okay, masuk dekat tempat sedut tu, tarik naik atas. Okay, saya bila set kening sikit, yang tadi nampak macam merelit sikit sebab ada concealer. Lalu jom, saya kita tambah colour. Hai Nur Hafidah. Bella nak shoot Bella punya lens sebab tu makeup tu. Bella orang mana? Kami asal pendang tapi kami duduk stuck. Pada masih PJ ada. Okay, dagu sikit nak bagi nampak mancung. Contour stick tak ada lah. Tapi hampa nak beli pun boleh. Tapi bagi Bella, kalau nak bagi nampak lagi natural, better pakai contour yang powder. Tapi kalau nak kalau tak ada atau nak memang biasa pakai yang tu saja boleh. Tak ada masalah. Saya ada benda apa kat mulut aku ni? Dekat concealer ni, bekas kat mulut tu ni. Ya Allah. Dekat concealer kat sini. Lut-lut aku ni. Sekejap nak bela ni sikit. Ni concealer kat dekat tangan ni tadi. Bongok lah aku ni. Okay. Hei, lut-lut lah buat kerja. Orang perempuan. Hai, hai, maaf amat mana. Sekejap nak bela tak litis sikit. Nak ucap sangat. Haa, tu. Pernah kampung kami juga bela, ya ke? Nampak tak ada lekat loose powder apa semua tadi? Biasalah hampur makeup ni. Sekejap lagi letak lipstick lawa lah. Okay, so siap ada yang tu, Bella akan letak Bella akan letak sedikit ni sikit. Sekejap lubang sikit lah, aku geli. Geli tengok concealer dekat mulut ada. Oh, buang sikit. Oh, ada. Loose powder lekat. Kan bila kita pakai tak saat ni. Okay, so Bella akan letak sedikit highlight. Okay, highlight ni Bella pakai, hai ni Bella pakai daripada Maybelline lah. Okay, Maybelline. Hak ni kalau nak beli dekat Watson ada, Guardian pun ada. Cari dekat hak yang Maybelline punya tempat, dia punya counter. Nampak yang panas ni. Okay, counter Maybelline. Okay, yang ni harga tak salah Bella 30 lebih kot Maybelline punya. Drugstore lah beli dekat Watson ataupun Guardian. Bella tak ingat harga dia, rasa 30 lebih kot. Okay, memang tahan lama. Satu pen ni lambat nak habis. Bella pakai dah lama mana dah, duduk bulat tang tu je lah. Okay, hampa tulis kat, dia ada tulis kat sini Master Chrome by Face Studio Maybelline. Okay, letak atas hidung. Dengan banyak sangat. Bella ni suka buat banyak. Kalau highlight ni gila sikit. Okay, slow-slow. Highlight Bella sangat-sangat suka sebenarnya yang ni. Bagi Bella dia punya colour tu cantik. Okay, dia tak ada lah putih. Dia colour dia nak gold. Okay, sesuai untuk every skin colour bagi Bella lah. Kalau hampa suka macam nak putih sikit, boleh ambil warna putih. Tapi Bella suka macam nak gold macam ni. Lagi cantik. Dia nampak mancor tu. Okay. Yang ni boleh belilah dekat Watson tu. Memang cantik. Highlight jenama kat Watson ni, Bella memang suka Maybelline ni. Okay, lepas tu ambil. Okay, letak atas sini. Blur ke line? Ish, ya Allah. Geram lah aku. Okay, letak atas kita punya tulang pipi. Oh, 50 lebih ke? Aku beli masa offer kot. Aku mesti ingat lah buat. Tapi rasa aku beli murah je. Tak ada lah 50, rasa 30 je. Beli offer ke? Hai Adli page. Sorry lah. Macam mana nak make up besar mata yang kecil? Okay, boleh tengok tutorial mua-mua yang mata cepek tau. Macam contoh Korea dan sebagainya. Tapi kalau untuk macam Bella, senang je letak eyeliner putih kat bawah mata. Dia nampak lagi besar mata. Okay, so kita letak highlight atas pipi. Atas mulut sikit. Gatap dah. Hai Nadia Santibanes. Okay, so Bella nak pakai lipstick dulu. Geli aku tengok mulut aku. Macam-macam ada. Ada apa? Loose powder. Okay, so Bella nak buang sikit. And then pakai Lip Matte by Bella's. Okay. Bella pakai kod segalanya. Saat Bella buang dulu, aku geli tengok. Loose powder banyak. Lagar tak saat ni. Okay, so harga dia tak salah Bella RM39. Tak tahulah kod ni habis tak habis lagi. Sebab Mobelas punya limit memang laku yang amat-amat laku dia. Okay, kod segalanya ni. Tak salah Bella RM39. Bella beli lah. Bella beli 3 colour. Tak ada nak beli semua habis, boy. Itu Bella beli hadiah kat orang itu ni. Nanti kalau dia buat keluar lagi, Bella beli lagi. Beli hadiah kat hangpa. Sebab limit dia macam cantik weh. Okay. Hai go dari Gorontalo. Ayu Pomonto. Ayu.
Okay, ikut segalanya nak. Tak ada function sangat pun Farhana. Saja letak ke atas. Ayuk. Bella suka overline sikit bagi dia nampak tebal sikit. Tapi jangan terlebih overline lah. Tak cantik. Okay, overline ni benda nak habang. Dia boleh overline dekat bahagian atas ni saja. Sini. Sini jangan. Ni, belah luar ni jangan. Sini kena buat bagi betil lah. Bagi betil ikut mulut kita. Sini je boleh overline. Sini dengan bawah ni. Okay. Kat luar ni jangan. Bagi sama betul mulut kita je. Okay, memang mungil. Ya Allah. Oh, 399 kupang kau. Ya Allah, aku tak tahu. Elah sebab upah orang beli. Bila tak beli sendiri. Nak. Okay. Cantik colour lipstick dia. Kod segalanya lah. Bella tak tahu lah ada tak ada lagi. Kalau nak tahu boleh pergi dekat page Bella's Beauty. Aku tak ingat. Bella's Beauty HQ. Macam tu lah kod. Ha, apa cari lah. Aku ni biasa lah. Okay, so untuk eyeshadow, kita tarik dulu concealer yang mana yang melekat ke yang ada-ada tu. Kena tarik dulu. W7 okay dah lipstick. Lipstick W7 Bella tak try lagi. So Bella tak tahu nak cakap. Sebab benda yang Bella tak try belum. Tak tahu nak habak ke hampa. Tapi dia punya eyeshadow Bella tahu. Memang cantik gila. Okay. So Bella akan pakai eyeshadow macam biasa. Aku seorang akan nampak macam Shiver Melvin. Ayuh. Okay, Bella akan pakai Okaya. Macam biasa Bella suka sangat-sangat palette Okaya. Sebab dia tidak terlampau berhabuk. Dan juga dia punya pigmentasi colour memang sangat-sangat lawa. Dan juga colour-colour yang ada dalam palette dia ni memang menarik lah. So kita boleh buat macam-macam look. Okay, Korean look ke, burgundy, natural look. Okay, colour-colour macam ni. Okay. Dan juga dia ada shimmer untuk kita pakai untuk dinner. Macam-macam lah. So satu palette ni sangat-sangat cukup bagi Bella. Okay, palette daripada Okaya Malaysia nah. Ha, betul, Okaya. So satu palette ni harga dia cuma RM79 sahaja. Adik Shatila. Okay, Bella ambil kod Adam ni. Okay, warna coklat. Okay, Bella akan letak keseluruhan Bella punya kelopak. Kelopak Bella tiba. Kelopak mata Bella. Saat Bella zoom sikit. Okay. Nampak tak? Zoom ni cuma zoom sangat lah pula. Geli aku tengok muka aku dekat. Ha, tak? Ha, nah. Okay, blend. Okay. Kak Bella sebut nama kami, Camilla. Okay, blend eyeshadow. Pusing macam tu je. Okay, lepas tu hampa boleh buang sikit excess. Lap-lap je. Tak kat tisu basah. Ah, tisu basah pula tisu. Okay, lepas tu blend. Okay, macam Bella. Kalau untuk harian, Bella memang tak akan pakai colour-colour yang terlampau terang lah. Bella suka pakai... Oh, memang ha, betul muka Bella macam Mizamri. Bella pun tahu. Aku pun perasan. Perasan tu. Okay, Bella suka pakai colour-colour yang coklat. Okay, macam tu. Okay. Sekali tengok Jelly Mazil. Alamak. Malu kita. Okay, set buang dulu. Hak mana yang ada concealer. Okay, sekejap lagi Bella nak shoot lens. So, boleh tengok lah. Lawa tak lawa. Sekejap lagi Bella hangat ni. Hangat lah. Peluh cerawan ni. Keluar peluh. Cantiknya. Tak ada lah weh. Tak cantik mana pun Bella ni. Makeup tu gagah lah nampak ni sikit. Okay. Terima kasih hampa tengok Bella. Bella hargai sangat-sangat semua orang. Terima kasih banyak lah. Okay, nak beli barang Bella pakai, tekan je link kat bawah. Okay, boleh follow IG Bella. Bella Park 12 juga lah. Bella selalu buat story dekat IG. Dan juga buat video-video. Okay, so blend macam tu. Oh, letup. Cantik kan? Walaupun satu colour coklat je. Palette Okaya. Memang best. Colour dia tu terang. Cantik. Haa, RM79 sahaja, nah. Satu palette ni matahan lah. Nah, dia susah kita nak hit pan. Lambat lah. Pernah jumpa Shiver Melvin tak? Aduh, mesti best tengok kat mak sekali. Alah, mak. Tak biasa lah. Bella minat kakak dia lah, Shatila. Tapi kita tak nampak rupa Shatila. Macam nak patung. Allah. Malu. Okay, ambil colour yang sama. Okay, colour yang sama. Letak bawah mata. Okay, colour yang sama tak sah. Ambil letak bawah mata. Blend lah. Okay, Bella guna brush yang kecil. Makeup tema apa? Simple-simple je sayang. Cantiknya. Thank you, Shay. Terima kasih. Hampa nak tanya soalan. Bella tanya soalan kat bawah. Bella baca. Kalau Bella sempat. Bella balas lah. Nanti buat live look kat Lina Pompom. InsyaAllah. Hai Faizal. Arti apa? Lukman dia pijak lihat Lukman. Okay, Kak Bella nak letak ni sikit. Kak Tok Siti ni.
Bella kuku palsu ada-ada. Tekan link kat bawah. Ada jual. Kuku palsu lawa. Okay, sekarang ni ada kod baru. Kod oval. Oh, cantik gila. Saya nak pakai. Memang cantik ya, Ruby. Kod oval. Nampak Mira? Baru ni ada orang kata kami lagu muka hampa. Sungguh ke? Cik dah. Mampu eh. Segak lah. Segak lah. Ajak. Alah, Bella lawa macam dia. Ada lagi seorang satu player seorang. Apa dia tu? Oh, siapa player hang kata kau ajar lawak weh. Okey, so set ada yang tu set tudung nampak rambut. Ni Bella ni cuma macam mampu. Tang ni juga dia nak keluar rambut, dia nak keluar bulu, dia nak keluar semua Bella ni. Kak Bella. Cantiknya tak boleh komplit. Allah, mana ada. Tiapa. Okey, Bella rasa Bella tak mau pakai tak tahu lah nak pakai eyeliner tak? Hangpa cakap komen nak pakai eyeliner tak? Kau tak payah pakai eyeliner, terus pakai mascara. Kau lagi cantik pakai eyeliner. Cakap agak belong. Oh, Bella dengar cakap hampa malam ni. Okay, untuk makeup, siapa yang tak suka pakai eyeliner, boleh saja skip. Okay, tak ada masalah. Tapi kalau nak bagi bentuk mata tu nampak lagi terbentuk ataupun kita panggil define, lagi better pakai eyeliner. Aku lupa dah tu. Okay, boleh pakai eyeliner. Nah, tapi kalau kata rasa macam malas ataupun ada hari tu nak bagi nampak lagi natural, tak payah pakai. Okay, so Bella letak highlight dekat bahagian hujung mata Bella. Inner eye corner. Untuk kita bagi nampak lagi pop, mau gitu. Hai, pernah pakai Okai Foundation? Best. Kak Bella suka juga. Tapi Kak Bella jarang pakai dalam ni. Ya Allah. Tak nak eyeliner. Mascara je. Okay. Boleh. Tak payah pakai eyeliner. Boleh. Okay, so untuk look macam ni, kalau kata tak mau pakai eyeliner pun boleh, nak pakai eyeliner pun tak ada masalah. Okay, so Bella nak zoom. Kita nak pakai mascara. Okay, mascara macam biasa, favorite kita. Okay, One Minute Miracle. Okay, yang ni dapat free dengan pengepit. Saat Bella cari pengepit, mana pengepit Bella? Saat nak? Okay, ni dia. Mascara je, Bella. Okay, so dia punya mascara sekali dengan pengepit lah. Sekali dengan pengepit. Okay, harga dia tak salah Bella RM30. Okay, RM30 sahaja lah. Tekan link kat bawah. RM30 sahaja free pengepit. Okay, yang bestnya untuk mascara ni, okay, One Minute Miracle, kenapa Bella suka? Sebab dia punya tip ni, dia punya wand dia ni, dia fleksibel. Okay, bila fleksibel, dia boleh ikut kita punya bulu mata. Okay, bau dia pun sedap, dia bau apple. Okay, dia fleksibel. Ah, dia akan ikut bulu mata kita. Okay, Bella zoom sikit. Malu tengok muka dekat-dekat. Geli tengok. Sana. Okay, so kepit. Hai Kartini. Set nah, bila kepit bulu mata tengok cermin set. Saya tu kepit. Okey, kepit pakai hat yang free ni lah. Ocobot ni, kita bagi free saja. Okey, RM30 free pengepit. Oh, ni aku tengok cermin ni mati aku. Okey, Bella suka tarik daripada akak tu buat zigzag ke atas. Okey, sebab zigzag ni akan bagi pisah kita punya bulu mata. So dia tidak akan berkumpul atau kita panggil dia jadi macam rasa apa ada glitter ni. Dia jadi macam lekat-lekat tu tak mau. Ha, nah. Okey, tu satu sapuan. Cantiknya. Lepas tu Bella suka kod dia lagi. Kita Bella suka tambah-tambah dia. Nak bagi lagi lentik, bagi lagi dia macam lagi tebal dan juga lagi panjang bulu mata kita. Okey, bau apple tu bau kat bulu mata tapi bau dekat mulut, kat hidung pun dah bau dah. Sat nampak Elimazi, Sat Ukasha. Allahu Rabbi. Hai Mira. Ya Allah cantiknya lens kan. Nampak dari dekat-dekat lens Bella. Dia nampak natural tau, tengok. Ya Allah. What's your title makeup today? This is a simple makeup. The one that you can use every day. Okay, for a daily makeup. You can use it for work. Okay. It's just a simple makeup. But with a proper step. Okay, so Bella suka kod, bagi dia betul-betul nampak bulu mata tu macam bulu mata palsu hampa. Sebab bulu mata Bella ni tak ada lah panjang sangat. Tapi kita boleh buat bagi dia macam macam tu. Suka. Nampak mata. Lawanya dengan lens Bella. Lawanya skin Bella. Skin apa lawa apa? Mana ada? Tak sabar tunggu sakong. Dia senang tanggal weh. Hampa letak ayak je dia akan kembang. Dia akan kembang, dia turun lah.
Ya Allah, aku kalau aku pakai maskara, sehari aku boleh pakai. Aku punya tonyoh kat mata aku. Ya Allah. Oh, RM30 je. Free mengepit. Adik berak lagi. Adik, adik. Apa nama maskara sis pakai? One Minute Miracle, sayang. My favorite. Sangat-sangat best. Okay. Lepas tu, belah bawah boleh gunakan point dia. Nah, boleh gunakan tip dia ni. Hujung ni. Kita cari dulu bulu mata kita. Jangan duduk berih macam tu lagi. Kita cari dulu. Lapak. Saya mau buat ayam. Okey, okey. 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 Kata apa kat mam? Okey. Apa saya mam tak? Amah mam. Amah mam. Oh, Allah bersih pula amah. Habis make up mama. Habis make up mama. Slow, slow. Allah. Pula tiung pula orang nak make up, nak tiung. Sana sikit sana. Orang nak jolok mata ni. Pah masuk buta mama. Buta mampu. Sana, sana, sana nak make up ni. Oh, liat berbeluk ni budak ni. Tak nak. Orang nak jolok mata tang ni juga dia nak main. Okay, hampa cari bulu mata hampa. Ha, wangi dan lawa betul. Kalau pakai memang tak macam tak mau basuh kan? Nak beli tekan link kat Wah Safi. Kita jual lawak cakap apa ni? Okay, baru kita boleh beri. Kan kita dah cari dah. Ha, kita beri. Ya Allah lawannya. Terbit sebiji, sebiji. Selai, selai. Tu, dengan lens bela pula kan. Capala. Segak dia. Segak capala. Pelak dia. Capala. Ogi mampu eh. Tak beli. Ya tap tap. Wadallah. Ya Allah, lain lawan lah. Ayu'ullah nazqaya. Ah, bela kau yang Kelantan, betul? Pandai, Amma. Okay, tengok sebelah sini. Tawanya. Lawannya-nya. Tengok. Ah, tu, dekat kamar tu eh. Abang tengok eh. Abang tengok malam tamu hari-hari. Kelakar bela ni. Yang duk main buat apa lagi budak. Oi, main duk suar pala. Okey, kepit sebelah lagi menggunakan Autobot ni kita bagi free saja. RM30 free dengan maskara dengan Autobot. Kita tengok belah ni. Tu dia, pi highway bah. Ayah dah bertarun dah pakai. Ha, malawa weh. Akak dah beli memang best. Ya, siapa yang dah biasa beli je tulis kat sini. Kita bukan apa, kita bagi testimoni yang sebenar-benarnya. Ah, okey, zigzag. Tarik daripada urat, urat pada akak, urat kentut apa dah. Asal serupa nak beli semua lain. Ha, lemah lawa. Belikah. Nanti bulan 7 ni dapat free kotak cantik mampus, lepas tu dapat ucapan, kad ucapan de Bella. Ha, Bella bagi hangpa. Bella teringat nasi goreng. Apa nak nasi goreng lagi kau Bella buat nanti? Nasi goreng Bella 3000. Ha, oh, nasi goreng 3000. Oh, nasi goreng saja 3000 view. Baik aku buat nasi goreng daripada make up. Tapi laki jemu kasi goreng apa oi. Okay, hampa tarik, turun tarik, turun tarik, turun hampa belikan RM30 aja. Free pula lagi dengan pengepit. Beli kat kami, maskara tekan link kat bawah. Tu, tu. Ah. Kan. Bintang kan bersinar. Nana, nana. Kan, sebiji si Noizo semua ke? Si Noizo, assalamualaikum. Okay, sekejap. Siti nak pakai maskara ni. Ya, maskara tekan link kat bawah nak beli. RM30 je. Rugi weh. Kalau hampa beli, mesti hampa tak tukar dah. Kalau hampa tukar pun, hampa akan berbalik kepadanya. Sebab Bella macam, fuh, tiba. Keluar air. Oh, je, randa rasa ayu pelik eh daripada je. Okay. Lepas pakai 1 minit mereka nak. Ah, tutup, tutup muka dah. But I'm only human. Hati ketipak ketipung berlaku canggung. Oh, belagu dah. Bila hati berlaku rindu, siapa nak tanggung?
Sana belagak pula. Okey, Bella bagi tip satu lagi. Kalau kata belagak maskara macam tu bawah ni, jangan duk pergi gatai, pergi duk gabui. Apa biar? Biar dulu, tunggu bagi dia kering. Sebab maskara ni, bila dia duduk pump dekat situ, dia, kalau kita pergi tonyoh dia, dia akan lagi lagi sememeh, lagi kotor. Kalau kita tunggu sat, dia akan kering. Bila kita tarik tu, dia akan keluar. Faham? So, maskara dia akan kering. Jadi, tunggu sat, jangan kalut. Bella memang lah. Kalau Bella bubuh tu, kalut nak pergi tenyeh juga. Tapi, kita sabar. Ya, kalut. Slow-slow. Sat, kita buang. Okay, so tunggu sat bagi dia kering. Bintang kan bersinar terang. Sorry lah, tak ingat sendiri nak nyanyi juga. Kan pada waktunya sia-sia. Nak beli lens kat Bella lah, tekan link kat bawah. Bulan 7 baru keluar nak. Boleh je nak simpan buat Bella dulu. Nanti boleh WhatsApp Bella. Okay, hi, assalamualaikum. Kita dah siap. Sikit lagi last step. Of course, Bella suka spray makeup. Bella menggunakan sugar gold. Okay, tetap akan gunakan sugar gold. Where is my sugar gold lah? Okay. Tak ada. Ustaz Ambar, buat mana sugar gold Bella? Habis dah kot, Ustaz. Bella pergi ambil baru lah. Betul, Ustaz. Sabar, Ustaz. Tunggu tau. Okay, mati elok Bella. Tengok. Ha. Sama lah. Sama lah. Tunggu tau. Oh. Anak aku. Anak mama busuk, budak busuk. Okay, so Bella nak buka baru sebab Bella punya dah habis. Okay, sebab Bella berapa botol dah aku tak ingat dah. Okay, ni kotak sugar gold. Sangat-sangat best, sangat-sangat lawa. Ni yang baru tau, sebelum ni tak ada kotak. Okay, harga dia RM29 sahaja. Memang, ya Allah, kotak dah lawa. Ada laminate, ada laminate pula. Ada menatang plastik kot luar ni. Bella susah tudung, ya, sebab tu Bella suka pakai tudung dalam merun. Okay, so dia ada plastik dekat luar. So kita tahu benda tu masih lagi terpelihara. Okay, lens berapa? RM40 free post. Tak kira siapa Sarawak pun free post. Okay, tengok nah, fixed angle. Okay, dia ialah vitamin setting spray. Kita kata 50ml satu ni nah. Batuk. Gugul. Sorry, hampa. Bila tak apa sihat. Benarnya bangkit pagi nak batuk, nak demam. Okay, so dia ada another pot dekat sini. So, kita just tarik buka. So, makna kata dia memang dia punya packaging tu memang secure lah. Okay, so dia punya botol macam ni. Okay, yang ni kita... Okay, so dia sangat-sangat cantik dia punya packaging. Okay, color purple pink. Okay, Bella dah pakai banyak dah sebenarnya. Mana botol-botol yang dah habis? Aku dah buang dah kau. Banyak saya cakap Bella pakai. Sebab Bella memakai lama dah, sugar gold. Okay, harga dia cuma RM29 sahaja. Dia bagus untuk set kita punya makeup. Okay, contoh kalau kita letak powder. Okay, Bella bagi contoh lah. Kenapa kena pakai setting powder? Terlebih makan durian kan Bella? Tak tahulah. Bella tak singah. Okay, kalau contohnya ni powder. Okay, kulit kita bila kita lepas makeup kan, kita letak powder. So, powder ni dia akan nampak macam berdebu. Okay, bila kita spray kita punya. Tak, belagam muka aku. Okay, bila kita spray kita punya setting spray, dia akan tolong, kita panggil lock. Kita panggil dia akan tolong, orang panggil apa? Lekatkan benda tu. Ha, sebab powder ni dia akan cepat jatuh tau. Okay, so bila kita dah lock, dia akan lekat dekat muka kita cantik. So, lagi tahan lama. Sebab tu kita panggil dia setting spray. Okay, dia akan lagi tahan lama. Dia akan lagi lawa, lagi glowy, lagi cantik makeup kita. Sebab tu Bella suka pakai setting spray daripada Sugar Gold. Okay, so dia akan bagi dia tahan. Okay, tengok nah. Okay, letak jauh sikit pada muka. Jangan dekat sangat. Okay, mulut tutup lah nah. Bella mulut muka. Spray je sebanyak mana apa nak letak lah. Aku memang suka spray banyak sikit. Kalau apa nak beli sikit, sudahlah. Bau dia bersedap. Okay, RM29 sahaja. Okay, lepas tu hampa dah boleh kipas-kipas muka hampa bagi dia cepat kering sikit. Okay, RM29 sahaja. Okay, yang ni memang laku yang amat-amat Bella jual. Sebab orang mah suka. Bau dia pun sedap. Macam mana nak buat bersih eyebrow? Bubuh wax pun bulu kening tak naik. Okay, Cik Kuntum. Kalau feathers, awak kena tekan dia. Bagi dia duduk. And then kena bagi tunggu dia kering dulu. Baru boleh letak. Baru boleh letak ni. Saat Bella tunggu kering. Saat Bella punya ni. Baru hampa boleh letak hampa punya ni. Saat Bella nak ambil kat hampa wax. Saat nak Bella tunjuk wax kat kakak tu, Saat. Mana wax Bella? Tunggu Saat. Duduk mana lah? Aku ni tok kata. Saat hampa. Lepas pakai dia tok. Okay ni. Ni wax Bella. Okay, wax daripada feathers.
Okey, cara dia kena set brush Bella. Set nak hampa, Bella bagi tip set dekat kakak ni. Okey, so bila hampa ambil. Okey, katalah hampa ambil macam ni. Okey, katalah ni bulu kening, hampa kena tekan sikit. Tekan bagi dia macam lekat dekat hampa punya kulit macam tu. So bila hampa tekan, hampa tunggu bagi dia kering, bagi dia lekat elok. So dia akan jadi bushy, dia akan nampak satu-satu macam tu. Ha, dia tak boleh letak layang-layang macam tu, dia kena tekan. Tekan macam itu. Okey? Sampai rasa pressure dekat kita punya skin. Okey, ada apa-apa soalan? Kalau tak ada apa-apa soalan, Bella nak tunjuk dekat hampa sabun dan juga lotion yang Bella pakai sekarang. Bella sangat-sangat suka Natural nama dia. Okey, Bella dengan Dekna dua-dua pakai Natural. Sangat-sangat best. Bella bagi kat Dekna satu set, Bella satu set. Okey, Natural punya. Okey, yang ni kan Bella suka sangat-sangat dia punya sabun. Sebab sabun dia, dia ada coconut, kita panggil coconut apa? Coconut atau kita kata serpih-serpih nyuk tau. Macam sampah nyuk ah, serabut nyuk ah. Tak tahulah dekat bawah dia punya sabun. Okey, and then dekat atas dia, dia punya sabun dia tu daripada susu berah. Ah, dan juga dekat dalam ni ada macam-macam dekat dalam ni. Okey, ada juga minyak kelapa darah. Okey, sangat-sangat bagus. Bukan kata orang tua, orang budak-budak, baby pun boleh pakai sebab dia punya sabun ni natural. Memang dia pun tak letak bahan-bahan yang pelik-pelik. Okey, dia satu dia kalau kata hampa beli. Sat Bella tengok dekat sini lagi. Okey, sebab Dekna pakai yang ni, dia punya tangan nampak lain gila. Sebab Dekna kulit dia sangat-sangat kering. Okey, Dekna dia kulit dia jenis macam yelah dia kan Dekna ni dia memang jenis orang kata kulit dia macam orang sakit. Aku selalu kata kat dia sebab dia punya kulit tu memang kering amat-amat. So Bella bagi dia pakai yang ni. Ya Allah, itu aku beza sangat-sangat. And then yang peliknya kulit lagi cerah. Kulit dia nampak cerah gila lah ni. Dia punya tangan dia cerah. Tu dia kata kat Bella, kok awak aku nampak putih? Dia kata tangan nampak putih. Dia kata nampak cerah sikit. Sebab kami kan hitam. Bella dengan Dekna kan kami gelap. Bukanlah putih sampai putih. Putih cerah-cerah tak. Cuma kita boleh nampak bersih. Ah, sebab kat bawah dia punya ni. Kat bawah dia, dia ada macam hampas nyuk tau. So, bila kita tonyuh tu, dia macam syok lah pakai. Ha, nah. So, selain tu, dekat dalam ni, okay, dia tak ada pewangi langsung. Tak ada langsung pewangi saat bila buka kampung. Dia tak ada pewangi langsung lah. So, sangat-sangat bagui. Okay, boleh tekan link kat bawah siapa nak beli sabun ni. Sabun ni boleh pakai dekat baby juga. Boleh pakai dekat budak, kanak-kanak dan juga orang dewasa. Sebab dia tak ada langsung bahan-bahan yang pelik-pelik. Nah, dia memang natural ingredient. Tak ada pewangi tu yang paling Bella suka. Sebab Bella kalau pewangi terlalu banyak dalam satu-satu benda produk ni, dia macam Bella jenis cepat gatai sikit lah. Kalau sabun macam gini, sabun buku ni. Okay, so kat bawah dia ada macam hampas nyok. Ya Allah, bau dia bau macam dia bau macam susu. Oh, sedap sangat-sangat. Tak ada lah wangi. Dia macam bau sedap lah, bau susu. Nah, and then dekat dalam dia ada susu berah, ada susu oat dan juga dia ada bukan santan, kita panggil apa? Susu santan lah kita panggil kan. Dan juga dia ada minyak kelapa darah. Minyak kelapa darah sangat-sangat bagus lah. Nah, siapa yang ada masalah kulit ni yang kita kata kusam pun boleh pakai. Dia bukan kata dekat badan, kat muka pun Bella suka buat, Bella suka pakai. Dia boleh mencerahkan sikit toner kulit lah, mencerahkan. Okey, dan juga yang bestnya dia ada shea butter dekat dalam ni juga. Nah, sangat-sangat bagus. Nah, siapa yang ada kulit burn boleh pakai. Memang Bella recommend sebab Bella memang susah nak nak bagi tahu kat orang benda yang tak elok ke apa. Jangan risau, Bella akan habaq benda-benda yang betul-betul lah. Okey, harga dia untuk satu sabun ni, satu kotak ni macam susu ni. Okey, dia dapat dua ketul satu ni, dua ketul, harga dia RM28 sahaja. Okey, kalau hampa beli set dengan dia punya lotion, okey, lotion dia memang lain gila-gila. Lain sangat-sangat dengan lotion lain. Dia bukan macam lotion, dia mist tau. Tapi dia punya style dia kita boleh buat sebagai lotion. Bella suka lepas kita mandi, ya Allah letak yang ni, okey, spray. Bila kocau sikit, sat nak dia tengok sama mata. Okey, spray. Ya Allah, bau dia. Dekna sekarang tak pakai lotion lain. Dia pakai hak ni je. Sebab dia kata bau sedap. Bella pun pakai. Okay, dia macam lotion tau. Tapi dia bentuk mist. Lagi senang nak serap dalam kulit kita. Kulit kita jadi lembut. Okay, dan juga dia akan jadi lebih cerah. Okay? Best. Bella suka pakai. Jangan risau. Kalau kulit allergic pun tak ada masalah. Sebab Bella bagi mak mentor Bella juga. Sebab mak mentor Bella kulit dia kering. Kulit dia kan macam penyakit albino tu. So kulit dia tak boleh pakai ikut suka benda apa pun. Jadi dia pakai memang best. Memang okey. Okay. Bau dia sedap. Bella suka. Okay. Kalau hampa boleh bau, ketonyuh kat muka hampa.
Bau sedap yang amat nah. So kalau hangpa beli combo, okey, kalau hangpa beli combo harga dia jadi RM48 sahaja dua ni. Memang best. Okey, kalau hangpa beli hak ni saja. Hak ni saja RM28. Kalau beli combo RM48. Kalau harga asal RM56 kalau hangpa beli satu-satulah. Tapi kalau hangpa beli combo RM48 sahaja. Nak spray badan boleh, spray tengkuk, spray mana-mana kan. Malam ni abang tak ada lawak je. Kaki, oh kaki mana yang jenis kaki-kaki kering saat aku oh tonyoh lepas mandi bus badan. Ha, dia tak melekit sebab selalunya kan lotion kan berbentuk krim, dia melekit. Tapi kalau yang ni dia tak melekit lah sebab dia jenis spray. Dia susu. Ya Allah sedap bau dia Allah. Kami pun jenis macam mak mentua belok. Oh ya ke? Boleh bagi hilang bau badan. Betul butik jari sebab dia memang dia akan lembutkan kulit kita. Lepas tu, ya Allah, memang bau dia sedap. And then dia ada kebaikan untuk mencerahkan kulit kita. Produk ni daripada Malaysia, not local. Tapi dia memang kita kata natural lah. Sebab tu nama dia orang letak natural. Sebab dia orang memang buat benda ni orang kata apa, menggunakan bahan-bahan asli saja. Sangat-sangat recommend. Bila sangat-sangat recommend. Okay, kat dalam ni juga dia tak ada alkohol. Okay, siapa yang ada masalah takut dengan alkohol sebab takut kulit kita kering. Okay, boleh pakai yang ni. Nah, so sebab dia tak ada alkohol, nak beli combo kan, nak beli apa, tekan link kat bawah. Dan dekat dalam ni juga ada minyak kelapa darah. Minyak kelapa darah, siapa yang ada masalah selulit, masalah tak ada orang lepas beranak tu dia jadi tu, hampa boleh spray-spray, hampa tonyoh ni sikit. Lepas tu sabun ni boleh tonyoh-tonyoh dekat tempat tu. Okay, sangat-sangat bagus lah. Dan juga siapa yang mengandung ke apa kan, macam kan kita nak letak lotion yang jenis ni takut melekit, kita tak selesa dan sebagainya, boleh pakai yang ni. Dan juga sabun-sabun kita takut nak cuci muka, ibu-ibu mengandung, okay, boleh pakai sabun natural ni nah. Dia boleh pakai dekat badan, boleh pakai dekat muka. Jadi siapa yang mengandung, Bella faham. Bella sendiri dulu takut nak pakai skincare masa Bella mengandung. So boleh pakai yang ni sebab dia memang natural. Dia daripada susu. Okay, so siapa nak dapatkan, boleh dapatkan. Tekan saja link kat bawah. Kita akan bagi nombor telefon pihak natural lah sebab Bella tak jual. Tapi Bella bagi tahu kat hampa. Okay, dan juga yang ni, okay, dia ada dekat dalam dia lagi, sebab Bella baca. Okay, dekat dalam ni dia ada vanilla juga. Dan juga yang bestnya dia ada susu berah. Okay, siapa yang tak tahu, susu berah sangat-sangat bagus. Orang tua dulu sangat-sangat suka pakai. Kami pakai yang ni lah, kulit tangan semua makin cerah sikit. Ha, memang nampak lain gila daripada dulu lah. Bila suka, sangat-sangat recommend. Okay, dia kalau kita pakai, dia akan jadi automatic, akan jadi lembab. Ha, sebab Bila rasa sebab dia ada minyak kelapa darah tu, kalau tak pakai dia macam bersisik sikit kulit. Dia macam kering. Ha, sebab tu Bila suka ni lah. Memang kena try. Ya Allah, bestnya. Siapa nak sabun ni apa semua, tekan link kat bawah. Bella bagi nombor telefon pihak yang jual sebab Bella tak jual. Okay. Apa WhatsApp dia post lagi? Ya Allah, kalau hampa boleh bau. Bella tak tahu nak cakap. Dia bau macam vanilla yang bau capok susu. Wangi. Ha, macam hampa nak tidur lah. Abang bau mati abang. Untuk ke allergic pun tak ada masalah sebab dia memang tak ada pewangi. Okey, sebab selalunya masalah yang kulit allergic bila dia pakai sabun atau sebagainya yang terlampau banyak pewangi, okey, dan juga dia ada alkohol. Sebab tu akan jadikan kulit kita lagi rengsa ataupun kita kata lagi lagi bermasalah lah. Sebab tu kena pakai sesuatu yang tidak ada alkohol. Okey, tidak ada. Ni kita buang balik lah yang tadi ni yang melekat, yang tidak ada pewangi yang terlampau banyak. Sedapnya. Dia bau vanila. Dia bukanlah bau perfume. Dia bau vanila. Sedap. Okay, so siapa yang nak beli, spray lotion ni harga dia RM28. Okay, dan juga dia punya ni pun RM28. Okay, so kalau hampa beli dua macam ni, harga jadi RM48. Tapi kalau hampa baru nak try, boleh je ambil satu. Satu sabun, satu spray, harga dia cuma RM35. Okay, kalau hampa ambil dua sabun sekali, satu set macam ni sekali dengan spray, RM48. Okay, sabun dia memang best. Dia ada hampas nyok kat bawah ni tau. So kita tonyoh muka, jangan tonyoh lah, tonyoh badan. Sedap sangat. Keluar habis dedaki, anak-anak tu boleh tonyoh. Sebab dia bukan sakit, dia rasa sedap lah kita tonyoh tu kan. So kalau ada anak-anak kan, nak bagi kulit dia lembut apa semua, boleh pakai.
Memang best. Ah, lembut je kulit. Bella suka pakai kat anak Bella juga. Hai Ita Ramli. Okay. Thank you hampa tengok Bella. So nak dapatkan produk yang Bella pakai, boleh tekan link kat bawah. Dan juga insyaAllah kita jumpa lagi esok. Kalau tak ada apa, sebab Bella nak tak ramak set. Sekejap lagi Bella buat ramak dekat Facebook. Thank you so much hampa tengok Bella. Bella hargai sangat-sangat semua orang yang tunggu tengok dari awal sampai habis pun ada. Yang mana yang keluar pun tak apa, tak ada masalah. Sebab Bella faham sebab nak tidur kan. Okay. Thank you sangat-sangat. Okay. Bella harap hampa sihat. Okay. Dalam tempoh PKPP ni, walaupun kita dah boleh rentas negeri, dah boleh buka kedai itu ini, tapi tolong Bella minta jaga diri semua, basuh tangan kerap, pakai sanitizer, pakai mask, kalau boleh bukan apa, kita nak hidup dalam normal baru. Actually benda ni bagus, okay? Sepatutnya kita dah pun praktikkan daripada dulu, tapi kita ambil benda ni sebagai hikmah, sebagai kita kata pengajaran. Ha, so kita semua akan jadi lebih berhati-hati, okey. Terima kasih, I love you guys. I love you. Bye Bibi, bye. Bye nak sikit. I love you.